Why not, right? Okay, assalamualaikum guys. Kembali juga ke Trauma Genesis. Sekarang dah masuk ke peringkat semi final. Saya GYS Danzo dan bersama sahabat saya GYS Ryu. GYS Ryu ke? Boleh panggil saya Ryu geng. Ryu boleh, nama manja ya. Ada nama manja Ryu ke? Ada. Orang special le panggil saya Ryu tau. So korang ni special. Oh, terima kasih. Bukan kau. Tak special lah ni. Kau panggil aku Ryuga. Kau tak boleh panggil aku Ryu. Aduh, tak special lah guys. Macam mana eh? Tak apalah. Kita sambung balik. Okay, sekarang peringkat semi final perlawanan antara team Last Minute dan juga Kuzu. Kuzu akan mula 8:30 betul? Ya, aku kalau aku bangun ni nampak ke? Okay, betul. Mana tahu nanti ada yang aku terbangun kan. Aduh, nampak badan ni. No. Sebab yalah, kita tak tahu lagi kan gameplay si apa Last Minute ni kan macam mana. Betul. Betul. Ini kira first game untuk diorang dalam team Genesis ni. Pelan. Rasa-rasa sepertinya belum. Hah? Apa yang belum? Sepertinya belum apa? Okay, macam seperti sebelum ini kita kan dia pun main ada sangat bagi saya dalam malam nampak rajak. Lepas tu saya rasa Last Minute ni nama dia ni letak untuk tim yang macam mana Last Minute tarik diri kan, saya rasa. Boleh kata semua. Ha. Bukan diorang yang Last Minute, enemy Last Minute tadi. Haa, saya rasa itulah sebab dia kot. Diorang baca-baca apa ni sebelum start eh. Ke sebelum diorang main tu, ada bayar-bayar sikit kan. Oh, mana kita tahu. Tak elok lah, tak ada, saya gurau je. Bayar-bayar eh. Bayar, tak boleh, tak boleh. Nanti akan tergugat je. Okay. Eh, mana viewer-viewer sekalian? Mana korang bersuara sikit, nak tengok mana-mana muka-muka kalian semua. Saya rindu kalian semua. Muah cikit. Muah cikit. Muah cikit. Muah cikit. Muah cikit. Ah, yang tu. Yang tu. Buat sekali pun sekali. Ah, yang tu. Hai, alo Bru Gigi. Bru Gigi 69. Alo, alo. Bru Gigi masuk. Hai. Nah, saya tak. Awak yang tiap-tiap pagi Bru Gigi kan sampai 69 kali sehari. Jadi betul tak? Betul. Ya, anda lah orang ni. Betul lah. 69 kali eh. Memang kira eh. Dia satu tu macam ni ke? Chani je. Ha. Satu ke? Satu. Ha. Itu pun soalan ni sekarang. Saya kalau saya pasang CCTV kat rumah dia kan. Saya letak kat tanda ring. Dia boleh gigi berapa kali. Oh. Saya tak terlibat. Saya tak terlibat. Itu hati-hati ya Bruce Gigi. Itu dia dah rancang, selalu dia buat. Saya tak tipu. Terlepas kata. Kan nanti viral dekat TikTok kan. Masuk rumah sendiri pun nak kena apa tu, pakai yang toast light merah tu, check ada kamera ke tak. Check keliling rumah kan. Kita masuk ruang tamu kan. Eh, selamat datang. Aduh, korang-korang yang baru masuk. Malam ni kita main. Kita tak main. Kita tak main. Kita tengok. Tak sabar nak melihat diorang main. Dia saya rasa Danzo ada main untuk tim Kuzu ni. Saya rasa tim Kuzu nak tarik diri saat gini. No. Janji. Okay. Tu ada yang kata tu. Janji ada. Janji ke Genji? Dalam team Last Minute Genji ada. Janji tak ternampak lah guys. Janji okay, tak silap. Nampak yang pemain telah mula. Tapi dia team mana semalam? Dah lupa. Tak terperasan? Nah, tak apalah. Hari ni kita tok Genji dulu eh. Boleh kita tengok Genji. Okay, nampaknya perlawanan Last Minute lawan dengan Kuzu akan bermain dekat map split. Ya, yeah? Dan tim Kuzu akan mengambil position attacking dan juga Last Minute ambil defending guys.
Wow. Wow, dorang masih ah. Cepat gila dorang pick. Yalah, dorang dah ada strategi masing-masing kan. Bukannya macam kan? Kau belum masuk terpinga-pinga nak pick apa. Oh, tunggu je chamber dia. Mana chamber Danzo ni kan? Dia tak nak pick guys. Saya main hold anger lah guys. Tak boleh lah macam ni. Tapi itulah, kita tak dapat tengok chamber lah hari ni. Nampaknya game, first game tak dapat chamber lah. Kita tengok lah. Tak apa, hari ni ada dua game, dua, empat team, kira dua game lah. Akan ada best of three. So cool. Malam ni maybe intense lah game sikit untuk malam ni. Betul-betul. Seperti intensnya suara engkau ni Danzo. Macam mana tadi bunyi intense tu? Intense sikit je ni. Macam mana? Intense. Tak, intense tadi. Intense dia tu macam betul-betul intense tau. Intense. Macam mana? Dia macam bunyi omen tak silap dia. Hey, dia sekali je tak boleh ulang-ulang. Tak boleh ulang. Siapa yang tengah tengok tadi tolong klip. Ah, tolong klip. Sebab bunyi tu boleh kita buat sound omen ke apa kan. Semat juga. Tanah. Oi, dia payung rambut guys. Ai, mana ada. Eh, sebelum tu lah kan. Apa? Kenapa? Eh, diorang memang suka main jet eh. Sebab saya tengok game sebelum ni pun diorang pun ada play jet lah untuk team Kuzo eh. Kalau tak silap saya lah. Ha, team Kuzo ni memang ada play jet eh. Kuzo Rawi ke? Kuzo Rawi lah. Ha, Kuzo Rawi. Kenapa? Ada masalah pembacaan ke apa ni? Mungkin. Okay, kita sambung. Okay, kita sambung. Kita sambung. Alhamdulillah, line malam ni elok ya guys. Doakan lah semoga line ni berkekalan ni. Saya tak nak sangkut-sangkut. Amin. Amin. Kita, wui, nampaknya KJ diorang set up dekat bahagian B eh. Seorang-seorang 2A Jet dengan Sky untuk team last minute. Wui, diorang dua santai-santai je dekat map dekat tempat dekat A tu. Diorang full stack dekat A tu. Itulah tu. Sekejap je. Oh, nampak dia rest kat situ. Oh, Kuzo tewas. Kuzo janji. Ada pejuang. Oh, Aluka dapatkan headshot sekalian bunuh Genji. Wish, gila lah. 3 kill dah mati. Tiga orang. Clutch, tapi tu 3 boleh tak ada clutch. Boleh tak ada clutch. Zobo datang. Zobo dapatkan last kill. Dapatkan last kill. Skyline tombang juga guys. Skyline tu. Eh, kereta hitam mat tu Skyline. Yeah tu. Laju betul macam kereta Skyline kan. Match yang tadi betul. Saya pun tak tahu nak cakap apa. Game tu laju, Danzo pun cakap laju. Saya tak tahu nak cakap apa. Itulah, saya maafkan saya lah. Saya suka cakap laju kadang-kadang. Tak apa, cakap ni. Janji Kuzo, gulat team last minute. Ah, betul, last minute lawan dengan Kuzo malam ni. Team siapa start dulu? Kuzo dengan last minute. Ah, betul. Luka my baby. Flash telah dilepaskan. Lain. Skylam jadi dapat kat Aluka dan juga ada special. Dua kill, shake shot, hilang kepala dia. Ambil weapon. Cepat. Oh, tapi dia bagi kat Rish lah weapon tu kan. Nak kasih Rish tu rush. Kalau saya jadi dia. Kalau saya jadi dia, siapa kill dia ambil. Saya takkan kasih orang. Ramai ni dekat bahagian mid. Diorang tak masuk tak apa, diorang tak entry lagi. Oh, bom dilepaskan oleh Zanji. Kurang dilepaskan. Entry sudah masuk. Kurang flash dilepaskan. Sober terperangkap kat situ. Oh, Sober dapatkan Zanji. Hai, tu. Hey. Diorang defending, patut diorang bonus round menang. Itulah tu. 4v2. Oh, 3v2. Sorry Maker telah tewas. Boleh. Afif. Macam nak pronounce eh? Afif. Thrifty round daripada team Kuzu eh. Itulah pasal. Surprising attacking boleh menang eh. Team Kuzu menang eh. Itulah tu. Lah tadi kan.
patut diorang dah full buy lah tadi dekat untuk apa yang bagi defending team last minute. Let's go Aluka baby, you are best Aluka. Wih, ramai fan Aluka lah guys. Itulah tu. Tak silap Aluka ni. Tak silap Aluka ni nama ni kan, Hunter x Hunter, adik dia tu. Oh ya, yeah, so dia saya tak habis tengok Hunter x Hunter lagi. Dia bukan ni guys. Okay, kita continue. Sambung. Nampaknya tim Fuzu di sini cuba untuk mendapatkan B side anjing daripada tim. Saya lagi. Adam low, Adam dewan. Adam dewan shotgun lupakan Afif. Skyline tu bang. Kuzo. Oh wow, Afif tewas juga dapat trade. Rui dapat trade. Dapat dia orang main plus plan. 3v4 ya guys, 3v4. Dua orang jaga city. Heaven. Buruk banget. Sorry Maker. Sorry Maker dapatkan kill. Baik tu. Mengapa pakai bulldog? Itulah tu. Memang mantap. Tak ada apa. Tak ada je. Kita boleh nampak Danzo Jeng kat situ. Oh, nampak ada penyokong ada smasher juga ya dekat live. Yeah. Ada smasher dengan Aluka ni, satu team. Itulah pasal, diorang memang ramai fans je. Cepat aku ramai fans. Oh, Zanji di sini. Zanji masuk, alamak ada bom. Ada bom. Bubuk lepas kan. Bubuk lepas kan. Bubuk kejap, oh dia hancurkan. Oh, tewas. Ada smasher tumbang juga akhirnya. Blind tali lepas kau boleh lawan. Oh, blind lagi. Oh, the shotgun kena judge. Lagi dia dengan Genji. Oh, nampaknya ada siapa kat situ. Siapa nama dia tu? Sober. Dengar ada orang kat A, dia terus bagi tahu. Eh, diorang datang. Aluka macam mendapatkan sorry maker dekat bahagian mid. Kita boleh... Kita tengok macam mana diorang nak retake side A ni. Oh, Afif, Afif kalah. Skyline lain ni dia macam ah double kill. Triple. Oh, bing bing. Dah dalu dalu. Dia dalu, dia dalu. Aku tak mati. Tak siapa nak skyline. Sky push. Saya rasa sky push lah. Oh tak, Zed push. Oh, Zed. Bukan Rui, Rawi. Oh, Rui tu sky dia. Okay. Sorry. Salah saya, salah saya. People make mistake. It's okay, darling. Eh, tengok macam tu. Private tu private sikit eh. Oh, private alamak. Private. Sorry lah ya, sorry lah ya. Zanji, Zanji. Sabar, sabar. Ni bukan game yang Zanji main. Kali ni kita tok Genji dulu. Genji. Cana, cana Genji tu? Ada Zanji? Oh, ada. Nak, ni nak lo. Siapa kata tak ada ni? Bukan saya kan? Siapa kata bukan saya? Tu bukan saya. Maaf lah ya. Gadget tu handsome orangnya. Oh ya. Ini Zanji. Nampak ni Danzo. Tu Zanji. Ray semua. Nampak je. Afif CS cuba untuk ego pick. Oh dia tak ego pick. Dia nyorok kat situ. Hold angle. Duhut. Dia tunggu orang masuk. Dia tunggu lambat dia. Buat kerja. Oh! Oh! Oh, dia makan. Zawi mesti. Satu kill lima. Oh. Oh, mendapatkan. Double kill. Lalu 25 HP dia tinggal ya. 3v4 situation, Bombot telah dilepaskan bahagian Heaven untuk diorang retake. Oh tapi diorang semua pergi screen eh. Diorang biar je Heaven. Oh ada, Sober nampaknya dia rasa dia kesan someone dekat Heaven. Smoke dibuka, anjing. Danish! Danish gigit someone eh. Takde, takde. Last player standing. Oh, Blind lepaskan Sober, tinggal Sober 1v4. Smoke dilepaskan. Oh dia tak perasan. Oh dia tahu, dia tahu. Sober. Oh. Okay. Ish, naughty. Oh, baik. Wih, cakap Jet ni. Wih, tak ada obat guys. Kuzu. Ya tu, siapa, siapa, siapa Jet tu? Kuzu Rawi. Kuzu Rawi. Genji tu handsome orangnya.
Antara Gen Z dan Anzo, mana lagi handsome? Cepat tak vote guys. Vote sang. Kak. Tolong, tolong, tolong vote sekarang. Kalau betul anda rasa Danzo lagi handsome, semua semua tulis kat komen. Danzo, ha. Mana fan-fan saya nak fan juga kan. Okay, permainan dah sambung. Allah. So, dia segera point. Oh. Allah, luka. Ada special mendapatkan Zazi. Alti buka. Ada special. Naik ke screen atas. Eh, tak boleh nampak. Guys. Oh, oh mentewas. Skyline. Dia ada alti ke? Dia boleh masuk alti. Itu pula. Alti tak lepas lepakan. Amjam-jam. Sober lu buka alti tadi. Oh, dah bikin. Itu. Masih ada lagi 3 orang tu boleh ace ni saya rasa. Itri ah, sudah dilepaskan. Ah, flash dilepaskan. Cuba seorang dekat atas. Oh, flash dia tak kena sesiapa kan. Flash, oh, after flash, after flash. Tapi dia perasan tak ada KJ. Okey, dia perasan. Dia perasan ada KJ. Slow bagi heaven tu. Oh, berapa kali kill? Cuba. Ah, oh, ulti dilepaskan. Kantoi dah. Lah, Skyline menang. Ah. Dia bunuh Luka. Kita boleh nampak siapa tu. Rui. Rui cuba untuk merush dekat bahagian tu. Ah? Afif. Afif 1v2. Mampukah dia clutch? Mampukah dia clutch? Eh, lawa. Ada skin Phantom ni. Tu, cantik tu. Yeah. Battle Pass punya kan? Haa, Battle Pass. Lawa gila. Okay, tak apa. Kita tengok adakah game Afif CS akan secantik skin tu. Rookie 1 tak. Oh, diorang crossfire, diorang hold. Ya, diorang, diorang crossfire. Skyline okay. Skyline hold. Ah, skyline. Oh. Oh, sorry. Kami okay, kalau dia punya crossfire, dia semua sangat garang lah. Huzu ni. Wow. Tak silap saya. Adam. Tengok. Ah. Dia komen. Adam, main elok Adam. Ha, Adam mana ni? Adam tu ada smash tu. Oh, last minute, team last minute. Yeah, team last minute ada smash. 2-6. Tak apa. Ada masih lagi best of 3. Tak, okay, tadi Adam. Tadi Adam main elok dah kot. Dia bergabung dengan si siapa tu Jet dia orang Aluka. Aluka, yeah, bebe. Oh, Adam smash. Okay, nampak dia team Pozu merush bahagian mid. Oh. Oh. Oh, Togo mendapatkan Sorry Maker. Open. Open. GLG. GLG mendapat. Asa turun slow. Ya Allah. Afi. Oh, Skyline tewas eh. Di tangan Aluka. Aluka. Wow. I'm impressed. Ah, biar. Yes. Rui. Rui. Depan tu ada dua orang Rui. Baik-baik. Cepat tu. Dekat atas pula tu. Bukan kat bawah. There. Tengok atas. Betul. Alamak, dia aduh kantoi. Baik dah wei. Dia ini Adam ni, ini Adam, ini Adam yang korang nak tengok tadi kan. Ha. Adam dah bangun. Adam dah bangun. Dengar notification WhatsApp ke Telegram. Dari siapa? Ha. Tak tahu. Danzo sila check WhatsApp anda. Mantap. Oh, do not disturb ya. Saya dah do not disturb ya. Kau kau awak kau awak awak pergi mana? Awak mesti tengah curang dengan saya kan? Hai. Eh, saya saya jangan. Saya takkan jadi macam tu. Ha, saya single. Get out of my way. Okey, permainan sudah mula. Kat bagai eh, oh, Aluka mendapatkan Rawi. Baik. Tu Aluka. Wow. Iya tu. Blind dilepaskan. Eh, mantap dah blind dia. Aku tak terfikir dia nak buat macam tu. Oh, Skyline dia mendapatkan super. Hey, ada belakang. Kita tengok Genji Ora. Genji Ora, adakah dia Ora di situ? Tengok apa? Oh, buka op. Asa Phantom dia macam panjang sangat tu. Ke aku lag? Phantom dia dah operator. Izu, saya aku rasa aku punya lag juga wait. Bukan lag kot, mungkin salah pandang. Oh ni, Afif CS dengan skin paling lawa di dunia dan di akhirat. Eh bukan bukan, di dunia, dunia je. Di dunia, di dunia. Astagfirullahalazim. Ampun, ampun, ampun. Astagfirullahalazim, sorry, sorry. Masih dah lupakan oleh Skyline. Oh, the whole city ya kat sini.
Dekat City tu ada siapa tu? Aluka saja. Aluka akan bertemu dengan Rui. Oh, Aluka menang. Dapatnya A50S membuka ulti kat situ. Nak retake balik. Aluka? Aluka? Agak ada masuk tak? Last player standing. Diffusing ada special dah pakai seorang. Bekal bom. Wow. Pada sekali di sini. Aduh, dia dah tebat stat. Dah kan toy. Oh. Wow. Hampir, hampir. Dia pasal cross mode sebab ada ulti KJ tadi tu. Ulti KJ tu pasal keluar. Sayang ke ulti tadi tu. Tapi siapa nak ni? Macam mana? Mantap sila. Oh, mantap sila eh. Saya tak nak sebut benda tu tapi saya sebut sila. Mantap sila. Faham. Afif kau pun sama. Sama Afif. Apa yang sama ni? Apa? Tak faham, tak faham. Oh, Afif power ke masuk kau? Saya rasa Afif power lah. Betul tu. Afif punya timing buka hati tu mantap lah. Betul pasal. Aluka god. Oh, Aluka god. No. Error Aluka. Jangan syirik guys. Aluka bukan god. Pasal? Oh, astagfirullahaladzim. Oh! Oh! Dia pakai engine. Hilang kepala dia. Meletup. Haji dah makan. Oh, sober. Sober. Berundur. Ah, oh, kata ai. Tomel pula anjing tu bagi side eye tadi kan. Dia tak terus terkam, dia bagi side eye sikit. Dia macam bombastic side eye. No, team blind. Oh. Tersepit tak ada siapa. Rawi. Agaknya dia orang bising ah kena flash sendiri tadi. Kalau kita ha memang dah kena mak. Ah, tak ada. Saya tak nak cakap. Bom dibalingkan Rawi clear side. Nampak ni sober. Sober? Sober ke atas. Dia tak perasan. Dia tak perasan siapa tu. Oh sober oh. Dapat. Oh Afim tu Zanji. Berjaya di trade eh. Trade demi trade dilakukan. Baik tu Rawi. Oh, lagi sikit, lagi sikit nak kena. Mantap lah. Rawi and round. Dapat kat Aluka. Iya. Apa ni? Asal apa? Ha? Holy shit. Holy shit. Holy shit. Sit. Duduk. Holy shit. Holy shit. Aluka. Gila-gila lah Aluka. I because kipas Aluka. Weh. Buat comment section ni terlalu engkau, bahaya lah. Engkau mengipas Aluka ke? Engkau, oh fan, the biggest fan. Oh biggest fan, no saya pun loading. Itu yang gue basah lencun. Api, ini basah siapa kan? Komen ni lepas siapa yang basah, itu tu. Berpeluh-peluh ke apa? Berpeluh ni, berpeluh. Kenapa pos? Mak Daiki cuba lagi. Kya, kantoi, ya tu. Apa ni? CNE. CNE boleh kantoi? Apa benda ni? Yang mana? Oh, komen. Komen. Oh, dia minta post eh, apa pasal? Oh, alah dia post. Apa pasal? Dia lost. Oh, tak apa, dah habis dah. Sambung. Oh. Sambung. Saya sendiri tak perasan macam komen. Hujuk sangat. Korang ni memang. Itu tu. Ini semua Fatamorgana. Fatamorgana tu apa? Kau tahu ke Dasu? Kita apa kita teruskan dengan game. Wow, ada special. Oh, ada special. Hilang. Ush. Alba, Oh, Rawi tombang. Oh, nampak dia orang tahu eh ada omen kat dalam. Allahu akbar. Oh, shotgun. Shotgun. Oh, kena shotgun. Eh, kena shotgun balik. Player standing. Aluka berjaya mengetrit si Omen tu eh. Siapa Omen diorang? Genji, yeah. Nampaknya tinggal Storymaker. 1v3. Storymaker keseorangan. Aluka. Aluka kat atas tu. Saya rasa kalau itu engkau lah kan, kau tahu ke? Tak tahu kan? Kalau aku tahu. Nampaknya. Dia dah masuk side. Aluka pun nampak dia dah masuk side. Ih, menarik tu. Apa tadi? Immortal body. Bilalah kita nak immortal kan? Itu tu. Oh, ramai dah dengar. Aluka beritahu team dia semua datang kat A. Last minute.
Last minute. Dah lama pun team last minute, maka last minute lah diorang datang. Ready plan. Dia tepi. Astaghfirullahalazim. Tak apa. Nice try, nice try. Aluka ni, wow, 13 kill dia carry. Oh, ya ke? Aluka 13. Tak mati, satu AC. Nampaknya kedua-dua jet mengejar antara satu sama lane eh, dengan perbezaan satu kill. Mati sama, assist sama. Ha. Dia ada kedudukan MVP of the match. Tak apa, Aluka sebenarnya ni hebat gila. Ha, Aluka ni dulu sebenarnya anak murid Danzo. Ha. Saya tepuk tapi saya claim je. Ya, yeah, dia anak murid saya. Menge. Mantap Aluka, hebat gila. Menge. Oh, masing-masing blind, masing-masing blind. Luka saya. Anjing telah dilepaskan oleh Ryu. Gong gong gong. Dah kantoi, kena sikit. Adai. Zawi, Zawi. Kita masuk. Oh, oh. Pressure tewas. Wow. Astaghfirullah. Tak, tak sebut, tak sebut. Dah berkill. Zanji. Evan, Evan. Zanji. Oh, ada seorang kat Evan tu, Zanji. Telah di plan. Oh, 2v4. 2v4 situation. 2v4. Kita tengok ada Aluka akan membunuh ke 4-4-nya ataupun Genji dapat 2. 2 sama. Ha, tak tahu. Wow. Genji mampus. Okay. Oh, nice try. Ada OP tu. Rui ambil OP. Dia tak ambil OP. Dia tak ambil OP. Tak apa, tak mungkin sebab diorang attacking. Susah juga nak OP ni. Kalau tapi kalau Danzo OP, saya tak kisah attacking. Tapi satu benda lah saya fikir, dia memang takkan masuk side lah. Lenggit lah. Apa ni? Padulah Aluka. Cek PC Aluka. Eh, kenapa pula? Tadi dia tak perasan race kat bawah. Dia tak cheat, dia tak cheat. Dia memang power, guys. Itulah tu. World hack. Aluka ni lah yang Aja Shroud dulu kan? Push. Aja Shroud. Maknanya? Danzo ajak Aluka, Aluka ajak Shroud. Push. Power betul. Nah. Malah, malah nak belaga. Ha, tapi macam tu lah. Okay, kembali kepada game. Nampaknya Aluka. Okay, dia lari. Oh, Zawi rosak dalam side. Oh, Rawi. Zawi mendapatkan Aluka. Bukan Zawi. Bukan Zawi. Rawi. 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 Mabit. Nampaknya siapa ni? Afif CS kesorangan dekat bahagian city. Telah ditanam. Menunggu. Menunggu tim-tim dia yang lain untuk datang. Cuba check bahagian heaven tapi tak ada. Tak ada. Oh, Rui. Rui cuba untuk late flank eh. Dekat mid. Tapi tak ada. Tak ada, tak ada seorang pun yang flank. Semua datang daripada Queen. Ha ni, kau tahu tak yang Zanji dengan Skyline buat ni? Oh, Allah. Okay, diorang cancel. Wih, bagus dia punya flank tu. Itu tu. Skyline boleh pakai sober untuk last kill. Tadi kan? Actually, yang diorang buat tadi, Zanji dengan Skyline buat, ada berlaku tau kat VCT. Oh, ya ke? Tapi waktu tu 2v1 tak silap. Dua orang pick macam tu. Zom, Sentinel Zom tak silap. Dia tengok, dia kalahkan dua orang tu tau. Tahu tak? Double pick tu, Zom menang. Puh. Ha. Tapi aku rasa kalau kau dan so, kau tak epic, kau dah menang kan aku rasa. Dah tak tahu mati dah. Bukan nak belagak lah tapi dah. Dia dah maksud aku enemy, enemy menang bukan kau, bukan kau. Enemy menang. Okay. Okay, okay, sorry, sorry, sorry. Kesian dia, nanti dia down dah tak nak casting dah, guys. Saya asyik bahan orang je, astaghfirullahaladzim. Sorry tu, guys. Salah demi korang, korang punya entertainment. Aku suka jadi korang punya entertainment. Jangan risau lah. Marawi. Oh, bom lepas kan? Mati bom. Oh tak, mati dengan Zanji. One tap. Aluka low kat situ. Wow. Aluka sangat low. Aluka sangat low. The one bullet, dia mati. Rawi bersama Sheriff. Dia. Oh, Kalian boleh pakai Afif. Kalian boleh pakai Afif. Aluka membunuh Zanji. Alamak. Huh? Aluka. Aluka 2 HP tinggal. 2 HP left. 2 HP and a dream. Dapat satu poke dah Aluka. Kau masuk eh.
Oh itu hill team sebelah lah, ilah Allah. Aku ingat apa pat, aku balik ingat bug ke apa? Tak naik-naik nyawa. Tertipu ke jauh. Oh body immortal eh, tak perasan tu. Hmm. Ya yeah, tu you. Dah ada emo. Tak immortal. No blind lepas kan. Alukan oh. Alam. Oh. Alukan wall bang je. Genji. Reclaim. Oh. Oh. Ryu dah pakai reclaim. Bukan Ryu. Rui. Rui. Ryu. Gawak. Ryu tu awak. Ah, Ryu. Eish. Ya macam tu. Private, itu private. Awak. Keep it private, okay? Astaga guys, apa nak jadi dengan Danzo ni? Saya takut lah nak casting ni. Saya rasa kena main yang hari tu casting. Siapa nama dia tu? Pendekar tu. Oh, casting dengan pendekar eh? Hmm, saya rasa kalau casting dengan pendekar, Danzo macam tu dah kena ceramah dah. Boleh ha. Juga casting dengan pendekar, takpelah. Kena ceramah pun takpelah. Kena ceramah pun takpe. Sebabnya Zanji cuba untuk bermain secara agresif dekat mid ni. Hujung-hujung wall eh. Dia tersalah start tu, orang nampak dulu. Hmm, dah kata. Dah kata. Aluka. Blind dilupakan. Oh man dia. Dah blind. Genji pun shotgun tu. Genji pun pergi bawah. Genji? Alamak, kena blind. Boom. Boom. Pum-pum eh, bunyi Genji. Shotgun. Genji ni memang suka main shotgun lah. Suka lah tengok. Bila tu? Ada special daripada mid tu. Dengan Genji. Sober. Rawi ke tu? Jet tu? Rawi! Rawi nak pakai Genji. Hmm. Dia tak... Allah. Kau tengok body dia, kau tengok body dia. Oh, radiant. Radiant lah guys. Body radiant. Aluka Immortal, Rawi Radiant. Weh, gila lah. Lobby. Bukan lobby besia-besia ni guys. Itulah tu. Patutlah ada tim, ada tim yang tarik diri. Oh tu, ini tim Kuzu. Bukan last minute. Bukan, lain. Silap. Oh, Hafiz CS tu. Rawi. Siapa tu? Omen tu siapa? Sorry Maker? Adakah dia akan Remaker. Sorry my bad selepas ni? Oh yeah, memang dia sorry my bad. Wow. Dia terus cakap my bad tu, my bad kan? Sorry Maker. Gila le guys. The flick kan? Lupa nak cakap. Dia punya flick tu, ya Allah. Gila lah. Pasal placement dia semua tepat tu. Eh, kalau lah. Kalau lah apa? Tak ada apa lah awak. Kalau lah apa. Alah lupa nak baca komen. Apa benda ni? Hero comeback hujung-hujung. Biarkan Zanji memasak. Zanji ni di mana? Oh tu. Let him cook. Let him cook. Sorry. Ni hello. Let's go Yap. Siapa Yap? Tak tahu tu. Yap. Aluka, do your miracle. Ya, kita akan tengok miracle daripada Aluka eh. Attacking. Attacking. Arated ke ni? Uish. Sabar. Ini bukan rated, ini tournament. Tiga. Ada tiga orang push. Daripada. Wow, kanway. Alah, spike drop. Aduh. Alamak. Spike drop pasti ada benzen. Itulah tu. Nampaknya Zanji cuba untuk memasak kat sini. Tambah bawang putih. Dia tak nak tambah bawang putih kat situ. Dia cuba untuk menunggu hall angle bersama Rui. Siapa tu? Aluka? Aluka bersama Adam Smasher, adakah dia akan meng-smash? Zanji tengah hold. Allah. Zanji berapa ke Aluka? Cepat teaching. Siapa nak keluar? Tak ada siapa. Nampak dia dorang. Dia dah kesuai. Hilang kepala. Omen cave situation kat situ. Sober. Ni macam sober gameplay punya ni, macam Danzo sikit lah. Bukan macam saya. Tak, bukan macam ni kau. Kenapa saya berniaga kan? Tengok, ada ice monster guys. Tak cukup satu, dua terus. Kali ice monster. Pas kat aku satu. Pinabah. Kalau korang nak bertenaga banyak macam saya kan, korang minum lah ice monster ni guys. Confirm banyak tenaga kan, jangan risau je. Aku nak juga tu.
Tak cukup air Monster. Tu siapa yang bagi tu? Kami di disponsor oleh Monster Energy. Iya. Tapi itulah kita tengok dia kasi energy ke dia kasi hayai. Kita tengok Danzo sekali. Dia kasi energy ke kasi hayai. Saya takut dia ada monster tu dalam tu dia dah suntik apa-apa kan ah. Eh tak ada. Team oh, team. Oh, no. Apa tu? Pendekar kat belakang tu. Hmm. Pendekar teman saya kali ni. Tapi itulah dekat saya tak ada siapa teman pun. Kipas saya ada. Hai awak, saya teman awak ni. Kipas. Elegau dah dengan pendekar. Eh, apa ni banyak komen ni? Clutch moment bakal datang guys. Oh, yeah tu. Comeback is real. Aluka. Yeah, tu comeback boleh boleh. Abang kata rank apa? Saya rank saya tak tinggi pun. Rank saya rendah-rendah je. Tak tinggi manalah. Janji ada rank je. Janji boleh main je. Ada tu. Dia tak pro macam kurang expect lah. Saya cuma jangan walaupun dia tak pro dia yang kat Aluka dulu. Tak habis lagi kan. Abang kas aku kalau korang tanya aku rank rank apa aku Danzo? Saya teka. Ni kalau tak okey tak apa kita kembali kepada game. Okey, to be continue ya guys. To be continue. Ada mission ke? Ada mission main kat mana? Oh, bom dilepaskan. Aduh, kamera kena bom. Kamera kena bom. Oh, Zanji di sini cuba untuk memasak dengan judge pula kali ni eh. Dia memang suka hold angle. Tapi sebab main shotgun kan, tadi nak main long range, jadi main short range je lah. Lagi sekali spike jatuh dekat tangan Zanji. Itulah tu habis spike dekat mid. Mana orang nak tolong, tak ada backup. Siapa tu? Siapa kat belakang tu? Pendekam sponsor by no, sobom dah pakai sorry maker. Dan belakang 3v3 situation. Kau nak promote, kau nak tengok game ni. Kita fokus game dulu. Game terlalu sakit lah kan. Apa kita cuba tengok game ni. Dan juga kita tengok pendekar berapa lama dia boleh berdiri kat belakang tu. Berapa lama dia mampu bertahan last kat belakang. Oh, Ryu pula. Ryu pula bakal Hafiz. Oh, Ryu. Okay. Oh, blind dilepaskan. Aluka tak kena blind tu. Itu tu, tak kena lagi. Dia ada satu smoke dia tinggal. Oh, headshot. Ryu tewas. Sekejap, saya pun nak tunjuklah sponsor juga. Monster by Air Monster. Kekal bertenaga 24 hour. Siapa tu? Siapa tu yang tinggal? Zanji lagi sekali. 1v1 Zanji dengan... Aku confused tu. Aku ingat tu Spectre. Punya Phantom. Itulah pasal. Kena skim macam-macam tu. Mampukah dia clutch? Saya rasa mampu ni. Anda mampu mengubahnya. Aluka! Wow! Zanji dah makan Aluka! Daripada crosshair placement tinggal kepala je tadi. Sikit lagi. Saya rasa Danzo jinx kan Aluka tadi. Kalau dia tak mention, saya rasa dah clutch lah. Malu tadi. Okay, tongkat Ali satu! Tongkat Ali tak ada guys. Air Monster dia lah. Kekal bertenaga as always, bebeh. If Aluka has million fans, then I'm one of them. If Aluka has one fan, then I'm that one. If Aluka has no fans, that means I'm dead. Oi, hey. Fan Aluka mati kan? Okay, doh. Tak apa, lepas kalau engkau dah meninggal tu, aku rasa Aluka pula jadi fans kau. Dia bacakan Yasin untuk kau. No, Allahuakbar. Sangat dark. Masak tu. Let him cook, baby. Let him cook. 5-11. Oh, Spray. Ada special main spray. Aje dilepaskan. Nak check. Aluka follow belakang. Just ke depan. Dekat depati. Allah, hilang. Rui pada pakai Aluka. Adulah Aluka, sayang. Okay, tu. Kau panggil Aluka sayang? Ayah, mak. Okay, tak apa. Kita teruskan. Afif CS. Afif. Oh, Skyline. Hampir untuk mendapatkan Skyline kat situ. Sober, kesorangan. Ada anjing kat situ. Pendekah! Bukan. Dia kena sepuluh. Dan gun. Habis shield tu. Sayang. Apa ni? Padu juga Sky tu. Siapa?
Sky. Oh, Rui ke sober? Saya rasa Sky yang okay lah, sebenarnya sober kan. Tak apa Rui. Rui okay. Actually gameplay not bad kak. Sedap juga tengok. Betul. Gameplay dia sedap juga. Tak apa benda ni. If I look at... Eh, jangan jangan spam guys. No, hati-hati dengan spam tu. Kita orang dah baca dia tadi. Hidup Aluka. Aluka for life. Oh, black. Alamak. Ada special tu. Oh, dia spray. Rawi. Rawi. Aluka boleh dua. Dua. Oh. Rui. You should run. Nampaknya Aluka cuba untuk memasak. Let me cook. Lagi sekali, lagi sekali. Let me cook. Lagi sekali. Satu, dua. Eh, sabo, sabo. Satu, dua. Eh, takpelah. Tunggulah diorang pick. Okay. Skyline dia masih jaga dekat bagian van. Van kan? Situ kan? Ya, mid van. Mid van, yeah. Dia cuba datang ke ram eh. G. Aluka. Oh, lu semua duduk dalam set eh. Kecuali KJ. KJ dia duduk luar set. KJ mendapatkan Skyline tu. Afif. Afif CS. Baik. Hero baik tu, Pip. Baik. Baik, alamat 3-3 blind. One enemy remaining. Tinggal... Eh? Afif. Khusus sorry mereka, kiri! Okay! Clutch! Adakah ada clutch? Genji. Kiri tu Genji. Belakang kau Genji. Allahu Akbar. Nice try. Nice try. Allahu Akbar. Aluka. Salah menang tak apa. Campaign tu asli. Sekejap. Diorang ni belum kalah lagi. Tak silap. Hari ni best of 3 kan? Hari ni best of 3. Ni baru first game. Baru first game. Ada lagi 2 game. InsyaAllah lah 2 game. Kalau seri. Tapi nampak gaya boleh seri. Tengok permainan diorang sangat-sangat intense ke lah sebenarnya. Tapi cuma diorang kekurangan macam tak tahulah. Com kot agaknya. Lagipun kita nampak team last minute ni asyik stick together lah kan. Dia cuba untuk take up flank. Betul. Diorang cuba untuk split tapi tak jadi apa-apa. So diorang try untuk gather je. Rush A. Nampaknya Rawi kesorangan dekat bagian heaven. Hampir mendapatkan seorang. Terus. Watch this. Oh. Aluka mendapatkan Rawi. Oh, dah ambil op Danish. Dah ambil op. Ada special mendapatkan UP. Ada special. Kita tengok. Gempak tak gempak lah itu main UP. Saya suka lah orang main OP. Saya OP fan. Kenapa tu? Tapi saya fan Danzo. Oh. Malu lah. Malu saya guys. Afif CS. Double group fight. Belakang. Sorry Baker. Daripada belakang. Adakah Kuzma akan menamatkan game ni? Masih ada lagi 4 orang. Aluka. One before. Come on, B4. Wow, boleh comeback kan? Boleh comeback. Mana ni? Ini peminat-peminat team last... team last minute dah ada. Team apa ni? Kuzu. Kuzu, apa ni? Kalah menang tadi, tak apa gila video tadi. Aluka, video comeback. We love you. Firebot. Aluka, clutch, let's go. Ya, Aluka memang wow lah. Aluka tetap di hati. Oh, korang ni atur. Final ke ni? Belum. Final lagi. Baru semi guys. Nampak dia macam biasa. Team last minute. Gather. Bersama-sama dekat bahagian A. A main. Oh, Rui tak puas hati lagi dengan flash dia. Dia cuba untuk check. Oh. Blind lepaskan. No. Arti dia buka. Kau tak ada orang. Oh, kanan. Belakang. Oh, aduh, miss. Oh. Wow. Genji. Double kill, Skyline. Oh, reload. Allah. Skyline. Aluka tewas. Ini robot. Oh. Sober. Sober tewas. 1v2. Adakah Kuzu berjaya untuk menamatkan game ni? Tak ada lagi. Okay, tak smoke tu. Kiri. Allah. Defenders win. Itu kalau the flick lagi sekali sorry maker tu. Ha, jadilah macam tadi. Dezafu. Nampaknya first game memenangi oleh Kuzu. Congratulations. First game dimenangi. Dimenangi bukan memenangi, dimenangi. Menangi. Mampukah diorang comeback?
Diorang, wish. Rasa boleh, dua orang pun macam, yelah macam kau kata, tengok Aluka top frag kot. Top frag MVP of the match, MVP of the match, bye. Betul. Comeback, oh. Let's go. Yeah, boleh comeback. Cekik saya, abang. Eh, abang, lo Allah. Abang. Hey, let's go, mana yang lead? Hey. Awak, mana lead awak sokong? Susah lah macam ni. Saya sokong mana yang leading. Hai, ini saya rasa kalau dengan perempuan ni, dia sokong mana yang cantik. Kan? Itulah tu. Dia ambil mana yang better. Itulah tu. Aluka apa? Aluka solo gaming. Let's go. Solo gaming, let's go. Go Genji. Oh, Genji. Ramai ni peminat di last minute ni. Mana tim Kuzu? Ke ah, tim lawak. Kuzu, peminat-peminat tim Kuzu semua rasa macam, oh Kuzu dah menang ni. Tak tengok pun tak apa kan? Sekarang siapa lawan siapa? Sekarang siapa lawan siapa? Tim Kuzu siapa merentang siapa? Masih last minute. Last minute. Sebab ini best of 3. Dia best of 3 bukan best of 1. Dia kalau best of 1 kalah matilah. Ni best of 3 kira Kuzu. Kuzu menang tadi, dia tengah lead the point. Yeah. 1-0. Kalau Kuzu menang sekali, kira dia dia dah bukan disqualified. Dia qualified untuk masuk ke final, betul kan? Betul tak Ryuga? Ya, sorry. Sebab ada sedikit masalah. No, masalah masalah apa tu? Masalah personal. Eh. Itulah, tu tadi saya cakap. Tadi saya cakap awak, tiba-tiba kena kat saya pula. Awek saya WhatsApp. Padan. tak ada. Gurau. Ace dapat apa? Abang-abang kata yang kacak lagi pergi aja. Ace dapat apa? Ace. Saya bagi mini love je. Saya bagi mini love. Ace dapat mini love untuk korang semua. Tapi kalau dah dekat dengan kamera jadi besar lah. No, jadi bukan mini dah, jadi big love. Ha. Saya teringin nak tengok abang Ryuga Pargoy. Saya kalau Pargoy guys, saya rasa saya tu bukan saya tu robot. Ada kepala dia bergoyang. Kasih sapu semua Aluka. Ya doh Aluka memang tak ada ubat guys. Game itu the match. Let's go. Secure dah boh. Dah secure dah satu web. Eh siapa lagi yang buncit kat belakang kau tu? Ha? Siapa yang buncit kat belakang kau tu? Siapa yang buncit dekat belakang? sorry. Tak adalah, tak buncit pun. Alamak, dia dah pakai. Alamak, oh ya. Mana gol tu? Awak tunggu saya lawan perut dengan awak nanti. Awak di sana. Awak di sini. Perut saya dah kempis, saya turun padang tiap-tiap hari. Sudutlah. Yuk, kena sound. Alamak. Okay, mana tadi Monster Energy tadi? Takkan beli satu flavor je? Alamak. Ada! Tak apa. Dengar. Sorry tu. Okay, saya nampaknya kena buat apa video minta maaf ni guys. Dekat pendekar. Kena buat video minta maaf. Habislah video ni. Saya di sini. Astaga. Ai, saya risau. Eh, semalam dah 18 plus. Saya ni 18 plus lagi. Alamak. Aduh. Sorry guys. Apa benda ni? Kuzu. Oi, kau baru masuk. Tadi Kuzu butuh lumus berbantai. Tak ada bantai. Dia cuba untuk menamatkan game tu tau. Diorang perlukan kuasa peminat-peminat tu. Mana korang time tu? Oh my god, Aluka top frag match MVP. Ya betul. Aluka main sorak-sorak. Aluka main dengan member dia lah. Team dah last planet tu. Triple League. Rekod. Korang nak bash dia. Triple League guys. Triple League. Tak ada. Gila baby Aluka padu siap apa pun dia jatuh tu. Okay. Aluka padu lah. Ya, Aluka ramai stand lah malam ni. Ramai gila. Saya dah kata Aluka luar nak murid Danzo. Next game kasih sapu. Next game dia kasih sapu. Apa ni? Saya nak abang pendekar. Nak abang pendekar. Itulah tu. Abang bantai tu. Takpelah. Saya keluar. Saya keluar Discord lah. Semua nak. Jangan keluar Discord. Atau pendekar dah bagi video dah.
Nasib baik dia bagi mini love kat saya, bukan kat korang. Dia perasan. Dia bagi kat saya. Alu kat mata semua. Okey okey, aku ambil ini, saya ambil sudah. Ha ini dia. Oi, makan. Ha saya makan. Semalam I call you, you tak answer. Answer mana tu? No answer. Tapi bunyi answer dia seminim-minim eh. Seminim-minim-minim. Ah lah. Bunyi answer macam mana tu? Bunyi answer macam mana? Wah. itu bunyi danzo tercekik. Bunyi angsa macam mana tu? Alah, tak terfikir. Bunyi angsa macam mana? Cuba search Google kejap. Cuba tu jap saya search. Saya search no, guys. Demi korang saya search. Lah. Kita orang udah kata bawah tempurung. Jadi kita bukan ada National Geography. Kalau tak kita tahu. Hey Najui, korang ni pun menghiburkan lah. Seronok lah borang korang. Sorry lah ya, mungkin ada beberapa chat yang terlepas tadi. Oh, tapi very hype lah malam ni. Sampai ada yang terlepas. Seronok tengok korang komen-komen semua ni. Sorry, apa ni? No. Sayana. Sorry kan, kasa-kasa tak kena kena kerja asa. Dia, kau sekali kena kerja asa boleh terus. Boleh tu? Dia tak kejar kita orang yang kejar angsa tu tau. Berani angsa kejar balik. Ha, itu kejar balik. Nak danzo ni 18, dia pijak je angsa tu. Awey, mini love dah sampai manjung. Thank you Abang JNT. No, post JNT. Aduh. Astaga, mini love pun nak JNT ke? Tengok, pendekar bagi mini love kat saya terus ke hati tau. Tak payah JNT. Awey, minat Abang kasa tapi minat. Wih, thank you. Luka lagi. Eh, dah. Ini dia kita bagi. Ha. Bagilah sekali dan tu kan. Ah, baca Illuminati pula. Ha, ini. Ush, lah. Tak, macam mana yang love Spiderman tu? Love Spiderman tu macam mana? Spiderman. Ha. No. Macam mana love Spiderman tu? Lupa tu. Lupa tu love Spiderman. Terbelit-belit tangan. Ada love Spiderman tu lupa tu. Dia macam... tak jumpa love Spiderman. Tak lupa tu lah. Dia jadi ular jadi kan. Tak love Spiderman. Macam mana? No, jadi Orochimaru. Abang Ruka hati-hati buat love Spiderman. Takut tempat jisu hilangkan apa tu? Hilangkan X kan? Tak nampak pula ada bentuk love ni. Takut hilangkan diri. Okay. Okay, nampak lagi. No, dia Ryuga ni akan cari korang lah. Tak apa lah, maju lah. Siapa? Tak, macam mana cuba buat? Oh, nak juga. Apa minum seorang ni tau guys? Danzo minum seorang. Selalunya kalau kita macam nampak orang tu minum, dia kena share kan, betul tak? Tak boleh lah. Air Monster ni terlalu sedap lah. Terlalu nikmat dia. Tur! Kau beli kat mana kan Air Monster ni? Aku nak pergi beli juga. Beli dekat mana? Kat 99 ada jual. Nak tahu? Korang nak tahu kat mana lagi jual? Saya dia beli 99. 99? Ya, 99 Speedmart. La ilah Allah. Siapa panggil 99, cok? Sorry tu, aku panggil 99 tu. Kau memang budak-budak bangi panggil 99. Dia main tempat bye. Very official eh. So kat mana tadi? Ada dekat Speedmart. Lagi? 7E eh? Ah, 7E. Lagi? KK pun ada guys. Kau tak silap saya lah. Ha. Lagi flavor apa? Ada takkan tu je kan? Ada lagi. Kau ikutkan ada warna biru, ada warna pink. Okay guys, korang semua kena hati-hati ya. Saya rasa Danzo ni buta warna. Warna putih. Bukan warna biru, warna putih. Putih buat ada. Warna putih. Lah, monster warna putih lah. Yang biru, apa biru. Tu? Biru, serius lah? Ya. Yeah. Tak boleh ke? Saya search Google sekarang, monster biru. Okay, kejap. Saya search. Monster biru. Monster Allah, biru. Dah keluar kita monster tu pula. Dah start. Sabar. Belum lagi. Diorang tengah agent pick. Kita boleh borak-borak lagi. Alah, untuk korang yang tak tahu ni kan. Korang tahu ke apa makna Genesis ni? Ha, kenapa kita letak Genesis? Alukat dapat banyak love lah Alukat. Ubah topik pula.
Okay, okay. Nampaknya saya rasa Danzo pun tak tahu masuk Genesis tu, ya geng? Oh, kok? Lah, aku tak tahu ke? Maksud dia apa? Ah, apa maksud dia? Genesis Gaming maksud macam something yang new, something yang baru, yang baru. Baru? Macam gen baru lah tentu. Genetik lah, genetik bukan. Ah, tak apalah, member dah ajeng. Okey, kita tengok sikit line up agent dekat sini. Line up agent. Kita main dekat map Lotus untuk game yang kedua. Ada ulat guys, ada ulat. Dekat mana? Ush. Yeah, oh, ulat. Itu ulat tu buat piece tu. Oh, ulat je. Ulat gonggok. Nasib bukan ulat sampah. Ah, yang buat tu kot kan. Oh, yang buatnya sampah. Saya tak cakap. Saya tak cakap. Tujuh. Oh, macam biasa eh, Kuzu. Ush, ada Yoru. Ada chamber. Oi. Ini dulu hero favorite kita, Ro Danzo. Aku Yoru, ada chamber. Oi. Ada chamber. Oh, semangat. Kau tak aku jerap lah. Hey, okay, jap. Tutup tingkap. Oh no, teringkap. Alamak, nanti jiran dengar. Tutup nanti jiran dengar. Aku rasa pendek lah, tak sampai. Macam ada tu nak tutup. Astaga, tapi tak apa. Seperti kau boleh nampak, Ryuga sebenarnya seorang yang comel sebenarnya. Ini peli ke apa? Cukup-cukup lah tu. Cukup-cukup. Mana ada peli? Tangan pendek, kaki pendek, comel apa? Bulat-bulat, pau sikit. Korang nak kata saya ni munchkin guys. No, alamak. Jangan lupa follow GYS Yasin. Hia apa ni? Hiasin ke Hias? Tak nak sebut. Nanti keluar kat komen kan Genesis Gaming. Abang Ruga sila hati-hati sebelum ditolak gaji. Oh, astaga. Memang tadi-tadi kita tok Genji ke aku yang lag? Okay, tak. Saya rasa tadi cameraman kita tengah typing lah. Betul pasal. Jom kita follow Hiasin betul tak? Betul, follow Hiasin. Nampaknya Zanji dah juga siapa ni? Mesti Rawi kan? Rawi? Oh, dia laju. Rawi. Dah cocok. No. Ulang gogok dia lepas kan? No, kena ikat. Tak. Kena scam ya guys. Itulah pasal. Saya pun kena scam. Cocok. Mata saya sakit. Oh, Rui dia mendapat R50S. Wow, ada sushi boleh pakai skyline. Dia mana tu? Oh. Kat bagian A kot. Diorang terus TP pergi C terus. Bukan TP, diorang gerak ke C. Tak pasal. Diorang masuk C dah, dah punya planning. Dapat ni Rui cuba untuk buat agresif seperti Danzo. Tak ada, bukan Danzo. Rui is Rui, okay? No, kenapa dia plan dekat bahagian belakang tu? Susah kalau nak jaga daripada luar. Mungkin belakang mana? Dia, oh tu. Kat bunyi sana dia orang plan. Genji. Oh, Rawi. Triple kill. Rawi triple. Itulah Yoru yang saya nak tengok. Daripada semalam. Finally. Ada Yoru. Itulah, saya rasa. Diorang tadi plan situ sebab diorang dah dapat set gila-gila kan macam diorang jaga semua angle semua kan. Ya, so macam tengok post lane diorang pun dah sampai city dah kan. Betul. So sebab tu diorang plan situ kot senang sikit. Okay, juga kau dah jaga side, kira defender susah juga ah nak masuk dekat bahagian side defuse pelbagai semua. Sebab jalan dia semua sempit kan. Betul. Macam susah sikit tu untuk diorang kalau nak masuk balik, nak retake. Tapi kan nampaknya dekat Lotus ni kita tengok gameplay yang berbeza sikit lah. Selalunya ada race, ada bridge kan. Macam ada race sekali combo dengan bridge. Tapi ni diorang Rena diorang pick Rawi. Ada perasaan ada Adam Smasher kat situ bersama Frenzy. Dia cuba fake ambil op tadi. Ingat check corners abang. Kantai. Allah, ada smasher. Woi, dapat trade. Skyline bunuh. Woi, Skyline. Double kill. Genji dapat Genji. Woi, Genji. Spike planted. Aluka. Ni ramai peminat ni kan.
minat eh Luka eh. Gonggok datang. Allah santoi. Baik. Bumbot. Bukan, belok gonggok. Belok gonggok. Dia pergi belok gonggok. Hop, Rawi. Dia track tu halus siut. Hop. Wow. Rawi. Wow. Rawi. Saya rasa saya nak tukar lah crosshair saya pakai crosshair macam dia. Walaupun sedikit annoying eh. Bergerak-gerak macam tu. Rawi, wow. Let him cook, baby. Let him cook. Amun ni. Let Rena Aluka solo carry mood on. Ooh, let's go. Let's go, Rawi. The prodigy. Rawi apa ni? Rawi the prodigy. Itu bukan suara story ke? Tapi tak apa. For the blind, he is light. For the hungry, he is bread. For the sick, he is... Kejap, kau ni nak makan Aluka ke apa ni? Risau aku baca. Okay, dapatnya Rawi. For the point. Ada smash, smash me please. Kepala otak dia. Oh, Aluka. Blind? Tak ada blind. Perfect DP. Oh, dapat dia nampak eh. Ada chamber dekat bahagian B tu. Itulah pasal. Dia yang bersama ketek. Ketek nampak. Oh. Ketek. Ketek. Ketek underrated eh. Tolong eh. Ketek is best tu. Nanya. Ketek for the win. Ketek for the win. Ketak, ketak, ketak. Diorang boleh sabar kalau aku dah berlari lah dari chamber tu. Kejar dia beri so. Tapi itulah kita tak tahu siapa dalam set kan. Betul, betul. Dia play safe lah. Oh. Nampak. Chamber. Oh, TP terus. Nampak. Alti, I heard this. Okay, bersama untuk mendapatkan seorang AVCS telah tewas. Aluka dekat dalam smoke. Okay, keluarkan clone. Keluarkan clone. Choti ke? Choti kill. Genji. That's what he make him dapatkan ada special. Wow. Aluka terkena blind siapa tadi tu? Kenapa Aluka kena blind? Oh, dia kena blind dengan klon Yoru kan? Dia tembak klon Yoru tadi. Nasib baik, kalau tak saya dah terfitnah dah si Sober guys. No. Saya ingat Sober yang blind tadi. Blind. So, benda ni. For the poor, Aluka is treasure. For me, Aluka is everything. Hidup Aluka, Masya Allah. Hidup kita ni... Kenalah berpegang pada Al-Quran dan Sunnah tiba. No, why Adam Smasher? Why? Kenapa dengan Adam Smasher? Come on Adam Smasher. Let's go Adam Smasher. Adam Smasher. Ini mesti budak-budak yang tengok Cyberpunk ni. Aku tengok Cyberpunk ke tak? Layan tu. Kenapa? Ada Adam Smasher ke kat Cyberpunk? Tadi? Where? Oh, nampaknya. Staffer tu, Sober. Blind je Sober. Lepas tu pick. Kita tak dapat. Dapat kat orang. Trick. Rui munam. Nampaknya Genji keserangan dalam side. Diorang cuba rush. Toxic diberikan. Cuba check dalam. Skyline ni memang lah. R35 bye. Macam mana habis SP tu? Dah 2 kill. Dah berkill. Kantoi lagi. Aluka dengan Rui. Fuck. Aluka tewas. Triple kill oleh Rui. Rui? Zanji. Kiri tu Zanji. Oh, wallbang. Cuba tutup wallbang. Sorry maker. Ada smasher. Iya tu, salah tepi. Dia cuba untuk membuat play di situ. Tapi dia TP tak sampai ke belakang tu. Tak cukup belakang. Itulah pasal. Patut dia kena belakang lagi you. Itu yang... Arwah dah jadi ni, TP. Time out. Time out. Coach nak kata-kata agaknya. Entah, mungkin tak apa ada masalah error apa-apa ke. Dalam masa seminit. Whoa. Kamera, tolong. Saya hari ni dah cukup migraine dah dengan kelas tau. Jangan buat saya migraine. Dia lagi menambah. Okay. Whoa. Okay. Okay, fine. Okay, fine. Okay. Wait, okay. Tak apa. Okay. Okay, kita pakai suara macam ni eh. Korang kalau tak kering, minum nama air monster. Air monster, boleh beli kat Sampai E. Sampai E ada, KK Mak ada.
Inspect dia, dia tayang body tu. Damn. Saya boleh inspect time-time out. You know. Dia boleh ni je lah, tak boleh gerak kan. So diorang spam tu je lah. Baru tau boleh inspect time tengah time out. 3, 2, 1. Awal lagi Aluka, tunjukkan taring Aluka. Ha, kita tak tengok lagi taring Aluka kan. Kita tunggu. Saya rasa Aluka ni akan perform time attacking lah saya rasa. Sebab Reyna kan. Blind dia pun sekarang dah lain macam. Blind dia lain-lain. Bukan besia-besia kan. Bukan besia-besia. Tapi itulah sayang. Dia channel orang kata senang dipecahkan. Sebabnya, diorang split dah kat sini. Skyline kau seorang kan. Team last minute untuk rush. Oh, Rui menolong. Tapi ada 2 orang kat depan tu. Dia blind lagi. Oh, dia blind. Tapi tak kena siapa eh. Eh, kau kena? Tak kena. Hafiz CS. Jom untuk mendapatkan Zanji dekat bahagian C. Dekat side C. Oh, Rui. Double kill. Oh. Tewas, dia tengah stable. 2v3. 3 orang lagi tengah flanking. 2 orang lagi tengah flanking. Aluka. Aluka dengan pocket. Pocket glitch stable. Tak, engkau tadi bunyi dia nak cakap tapi terkaku kejap. Banyak sangat benda terjadi. Haa, nampak tu dorang. Oh, dorang post plan bahagian backside. Tak ada backside, I mean macam belakang sangat kan. Oh, Aluka. Itulah story maker bunuh Aluka dan juga sekarang bunuh Sober untuk last kill untuk round tersebut. Zaman sekarang ni memang orang suka auto crowd kan. Ya yeah, tu. Kesan Aluka tu. Crosshair dia dah lawa dah kat kepala tapi orang tu tengah crowd selat. Sayang kau tak ada headshot lah. Ya tu. Yeah. Alamak aku lupa nak share link YouTube. Wah ada ada dah share dah. Oh ya, yeah, jap. Sekejap link okay. Link TikTok. Link TikTok pun tak share cok. Oh ya yeah, belum lagi ya. Jangan. Tapi tapi link YouTube dah. Sebabnya saya bersama you packet loss 3%. Oh, chamber buka lagi. Chamber berapa? Aduh. Oh, Aluka pakai operator tu. Eh, bukan. Yeah. Bukan Marshall. Marshall, my ops ready. My ops ready. Okay, yeah. Chamber. Rui. Cepat lah pick. Ada special. Pick. Kau pick. Hilang kepala kau. Okay, dia tak pick. Tak ada semua. Oh, dia pick. Tak ada whole angle. Dia main apa? Dia shotgun ke? Siapa? Dia main shotgun tak silap. Genji tak kan? Lah. Oh, ada smash dia kan? Ada smash dia pakai shotgun. Genji pula. Dia suka judge orang. Rawi letak TP untuk mungkin dorang akan apa nama dia tu? Rotate. Check bagian side. Ada fit kat belakang. Ada fit. Buka clone. Boom. Cuba untuk running dengan tapi Rawi cuba untuk menamatkan Genji. Oh, dah last smoke. Oh, counter. Wow, sorry maker. Baki bukan Baki, judge. Yeah. Itulah judge. Boom. Oh, miss. Boom. Rui. Oh my god. Your OP. Sugar tadi baby. Tadi tu memang backup mantap tu kan dari sorry maker. Itulah pasal. Kalau tak dah hilang dah si siapa Skyline. Ke memang Skyline hilang tadi? Tak hilang. Belum. Skyline tadi tak hilang eh. Sorry maker memang follow up mantap lah. Siapa belum yang duduk dalam smoke dia tahu. Saya rasa yelah smoke dia kan mesti dia tahu. Dia apa nama dia? Common sense dia berdering macam ker macam Spiderman kan. Common sense eh. Okay, dorang mencuba-cuba kat bagian A. TPC tu je. Ingat ke dalam dia? Ada bridge. Dia spray. Sorry maker buka ulti. Oh, dia terus masuk kat mana ni? Bagian backside terus. Oh, counter eh. Seorang kat situ. Odin. Member dah start Odin. Special, start Odin. Genji dah pakai Zanji. Kita tengok Rumi. 1v1. Double kill. 1v1. Okay, tolong. Hey, baiklah. Tak aku ni nak tutup kat mana? Aku takut orang dengar. Memang. Tapi tak apalah. Biarlah orang dengar.
Alamak, ada kawan saya ajak futsal eh, tentang macam ni. Korang kalau tentang macam ni, korang suka ke bersukan waktu malam? Saya kalau tengah-tengah malam nak sukan, make sure betul-betul malam. Pukul 2-3 pagi orang. Itu bukan malam. Itu dah pagi. Bukan. Itu malam. 2-3 pagi saya lagi jogging. Itulah saya. Kalau saya suka bersukan, tapi sukan elektronik lah. Sukan elektronik? Oh, e-sport? Wow. Yeah. Clever. Pokas dilepaskan oleh Sober. Oh! Ada special hampir terkena eh dengan dua orang pukul. Sikit lagi. No, berani lepaskan Skyland. Skyland buta. No, ramai dia gerak B, ramai gerak B. Ada special seorang. Ada special seorang. Aduh! Oh, Skyland dapatkan ada special. Oh, dia main shorty. Pam-pam. Betul tu, sabar. Kiri! Rawi ditewaskan tapi ditrip oleh Skyland. Rawi Alucard tewas. Aku ingat Alucard macam mendapatkan siapa tadi kau sebut. No, Alucard. Oh, triple kick, alamak. Okay, tak apa. Spike okay. Plan dekat A eh. Spike plan dekat A. Belum plan spike lagi. Planted. Dah plan dah apa weh. Dah. Baru plan eh, kau tengok macam-macam eh. Aku datang sana lah. Rampas kau punya monster kan. Tak nak, aku suka monster. aku nak juga tu, aku suka juga. Okay, Sanji. Tak angle kat situ. Eh, dia nampak lah, kantor. Tak kata. Wuih, wow. Genji dalu. Lepas aku rasa basement dia sakit tadi. Tak kena kuali, sikit lagi nak kena kuali tadi. Sorry eh, kenapa eh? Mata saya ni sakit. Okay, takpe. No. Apa ni? Kau ni tiba lah custom cakap pasal futsal. Sebab saya macam saya nak kata, saya tengok WhatsApp saya in case ada apa-apa kan. Tengok member dah futsal lah. Saya ni tak main sangat futsal. Saya main pingpong, main volleyball, futsal main kadang-kadang, main bola. Lepas tu saya mainkan hati Danzo. Hati saya dipermainkan. Tapi tak apa, Danzo hati dia kental tu sekarang. Sejak saya memainkan hati dia kan. Okay, tak apa. Teruskan game. Nampaknya line up daripada Zanji. Eh, scan siapa tu? Dia boleh scan ke? Scan itu ke? Betul tu? Oh. Dia tak cakap wall tu. Dapat round. Dia cakap wall masuk ke B. Sama ramai masuk B. Tapi itulah team last minute dah rush A lah. Diorang pergi B terus. Oh, ulti telah dilepaskan. Transition dah tadi. Itulah pasal. Blind. Oh, orang dua Genji. Double kill. Last player standing. Rawi. Oh. Double kill. Wow. Blind. Seorang. Rawi yang bukan clutch. Lari. Typical balik. Alamak. Oh, kantoi. Aduh, kantoi pula. Ada special dah pegang Odin tu. Sabar. Dua bullet. Dia nak buat tu bullet challenge. Oh, biasa dia buat bullet challenge kan. Dia buat tu bullet. Yelah, tu bullet lah. Dua enemy kan. Seorang satu. Ya. Ni apa benda ni? Sekejap, terlepas tu. Tak baca komen lah tadi. Oh, korang memang rancak lah komen yang suka lah korang. Let's go, ada special. Okay, ada special. Itulah, ada special pakai Odin tu guys sekarang. Ya tu, dia main Odin tu. Kacut lah, bebek. Member yang main Odin. Kalau saya jadi team Kuzu ni, saya dah surrender lah. Ruin nombor satu. Kenapa pasal futsal lah ni? Ya Allah, saya dah kata dah tadi. Korang ni delay semenit ni. Semenit je kan? Delay kan? Ah, kena gigit. Luka. Tak kena gigit lah. Okay. Genji balik. Oh, tak scan siapa-siapa. Oh, tak ada orang dekat bahagian Sian. Oh. Detect saya siapa ke? Tak dapat. Detect. Cari semua tempat. Harus cari. Ada dua orang. Clone. Dua orang nak Odin user kat situ. Okay, dia takut. Bunuh. Rawi macam tu je. Ya Allah, dia tak sempat nak buka. Oh, lawa lah Rui. Mabu. Rui perform teruk eh. Dia punya skill. They are so dead. Dia buka ulti terus. Oh, ni aku nak. Ni aku nak tengok. Dua flank tau. Dorang suka jaga city tu instead of main kan. Kalau aku dah tengok main lah. Aku rasa kau kena macam ni juga tu Danzo. Tengok je city. Alah. Silap lah.
Sorry lah, saya tak jumpa. Allah. Itulah tu, baru nak baca komen. Tiba mampus lah Sorry Maker. Oh, dia berbawah, dia berbawah. Tembak. Oh, miss. Oh, collect. Baik tu. Dia dah slow. Okay, tak apa. Relax dulu, lag dulu. Oh, dia plan depan tu je, patut ada dia lag. Dia stick. Wow. Let's go. Segalanya bermula dengan Aluka. Allahu Akbar. Korang ni risau saya. Macam dah ajaran sesat. Ada smash gay. Oh, you know. Tapi tak apa. Bagi saya, untuk dia gay dalam game ni tak apa. Jangan gay in real life sudah. Apa pasal engkau yang aum tu? Tak tahu lah. Nak kenal lah kejap dengan ada sikit. Time to jump. Okay. Ah, boleh come back, boleh come back. Oh, diorang TP terus. Try ambil situ, faham? Jarang kan orang buat macam tu? Ah. Ilmu baru, sila catat. Ya, biasa orang jalan ni terus. Kan? Kita boleh nampak sober. Dia ready dia punya stun. Oh tak apa, dia cancel. Kau nak cakap? Cancel. Dia ready. Sebab dia macam tengah ragu-ragu. Betul ke diorang ada kat A ni kan? Mungkin diorang panting ke? Kita boleh nampak ada smasher kesorangan dekat C. Dan juga sober sorang-sorang dekat B. Dia berkawan. Oh Allah Allah. Running kat dia berada S. Tapi di trade. Artis apa? Aluka sayang mati begitu sahaja. Oh iya. Tak nampak dia mati sana. Skyline. Skyline. Genji. Saya rasa semua orang kena apa tu? Tu kita yang kena buat yang Genji punya macam. Okey tak apa. Oh lagi sekali Skyline. Hilang kepala dia. Ah ni, mana peminat-peminat Adam Smasher? Kita boleh tengok Adam Smasher clutch ke tak round ni. Saya rasa dia pakai shotgun lah. Oh tak, dia pakai sting. Sting aku. Yahoo. Engkau nak sting. Oh, Skyline dapat. Skyline dapat last kill. Last round before the switch. Tu apa? Vendor Chrono Void kan? Ya, Chrono Void. Lawan tu lah. Aku pun aku daripada time dia mula-mula keluar, aku dah jatuh cinta lah. Jatuh cinta lagi. Kalau boleh kahwin dengan Chrono Void ha. Tak nak cakap, tak nak cakap. Kahwin dengan Chrono Void. What the heck? Apa? Tak lah. Saya rasa saya malu lah guys. Tapi dia partner gay saya. Astaga. No, tolong. Aku partner gay kau. Tolong saya kau bawa sini. Tolong. Api CS. Rawi dah pakai api. Afif. So close. Rui. Dia mantap Rui. Blind? Blind tak blind? Eh, Aluka tak bagian belakang. Haa, oh, Luka macam mendapatkan sorry. Oh, sorry maker. Suara sorry lah. Itulah nama dia berkurang. Ada special pada 2 kilo tadi. Ya, yeah, bro. Okay, tinggal Aluka seorang. Adakah 2, 10? Okay, kena black. Setipi, Mat. Kena cuti. Pam, pam. Sayang sekali. Meresahkan, ya Allah, korang. Cukup. Cukup. Wow. Wow. The dimensional wow. Fabric here is saya, here. Saya. I'll tear through. Saya takut. Orang ni. Wow. You know. Aku speechless lah. Aku speechless. Lah saya pun speechless. Peminat Aluka. Ish. Aluka daripada tadi ada kan? Peminat Aluka. Mantap. Itulah tu. Mana peminat-peminat saya ni? Saya tunggu je. Oh, jangan risau lah awak. Saya ada dengan awak lah. Jangan nak cedih-cedih ni. Awak dah curang dengan pendekar. Dengan pendekar. Dah curang. Macam mana kau tahu aku tulis bilik ke dia? Lah, aku ingat kita tengok fate punya tu. Tengok Yoro punya TV. Kita tertipu dengan cameraman lah. Puh, agresif eh. Kita nampak si siapa tu nama dia. Ada smash ke? Rui, Aluka menambahkan sekali lain. Aluka. Oh, blind. Dia makan lari. Rui dapat dua. Tak tahu nak cakap macam mana. Laju. Semua one tap.
Tak sebab match point macam kau hilang kepala semua kan. Itulah tu. Match point cok. Itulah pasal. Match ke berapa ni? Ah, sini jawab dan tu. Match ke berapa baru match yang kedua. Malah nak ada dua match tau tapi ni kira game yang kedua. Sebab kita best of 3. Ni game pertama bukan, ni game yang kedua. Ini game yang kedua. Perlawanan untuk perlawanan yang pertama. Perlawanan tu. Itu dah tu. Ah, otak-otak dah tak berhubung lah. Itu nasib baik tak termasuk round ke berapa. Okay, Danzo, ni round ke berapa yang diorang nak main ni depan ni? Kita tengok Danzo punya IQ guys. Round, okay ni. Ah, round ke berapa? Round ke 14 betul ke jap? 1, 2, 3. Ah, betul 14, nasib baik. Tambah 1, 13, maksud yang ni ke 14 lah. Round ke 14. Pandai lah Danzo ni. 2 plus 2 is 6 lah. So ini match yang kedua untuk perlawanan antara Team Last Minute dan juga Kuzu. It's okay tak 13-0, 13-1 pun sedap tu. Sedap boh. Time to jump. Senang kalah adat permainan. Ya Allah, dia tengok ni lagi TV yang rusuk. TV. Cameraman ni memang nak scam kita lah. Aluka dengan Marshall. Sabar. Ui. Aris. Tak salah Aris. Sebut macam mana. Rui tengah main monitor off by the way. Kepala otak dia. Sebab tu aku dia kalah ni. Padan lah. Kau mati dah member. Itu. Kau jinx dia tu. Bapak lah. Nampaknya. Sanggup. Ada special dia shotgun kat depan tu je. Ni kalau dia masuk dalam smoke, tak apa dia keluar smoke. Habis kena makan dengan naga kan. Aku dah kengaran. Kena makan dah dengan naga. Dah kena makan dah dengan naga. Naga tu makan peluru dia, bay. Naga makan bullet. Dah kena attack. Dah kena attack naga jauh. Allah Akbar, Aluka. Allah Akbar. Dah blend. Over 1 step. Kenapa beat dia dia lip? Engkau jinx eh. Elok nak 13-1 jadi 13-2. Tak, ni set silap. Jadi 12-12. Kita tak tahu kan. Okay, last minute ni nampak macam ni. Tata dia dah rancang apa, the perfect comeback ever. Gila pasal Kuzu. Ada fan Kuzu. Mantap. Tadi ada fan Kuzu, hilang kejap. Ni ada balik. Itulah tu. Team Fnatic pun boleh comeback tau time final lah. Ni kan team last minute lah. Kita tak tahu. Betul, last minute dia comeback. Betul, last minute dia comeback. Rui bersama monitor off. Rui kalah. Ada special. Sheriff kalahkan shotgun eh. Allah Akbar. Ampe. Oh, ni Guardian eh. Rui. Mantap siap. Baik tu. Hero. Boom. Tang kepala GGWP. Defenders win. Kuzu menang. Tanya. Jack, dia Danzo, aku lagging ke? Aku rasa ping aku 200 tiba ni. No, 200. Apa itu 100? Ya, kau ni ping lah. 200 je. 200 tadi. Tadilah. No. Tak apa, sekarang rock je dah. GG pada tim Kuzu dan juga last minute. Dia proceed ke pick up final, betul kan? First game. Saya minta maaf lah, saya ni masalah short term memory loss. First game tadi, Kuzu menang dah kan? Kuzu menang. Ya betul. Kejap. Saya telah. No. Ini masalah personal. Sorry doh. Saya bukan apa. Boleh saya telah. I feel lonely people. Okay. Fan Kuzu tengah makan. Fan Kuzu tengah makan. Patutlah. Oh iya ke? Korang makan dengan Kuzu sambil makan main game ke macam mana tu?
Korang memang mantap bro, multitasking. Ha. Ya bro. Ni siapa ni? Ada smasher guna tu naga. Oh my god. Ada smasher. Oh my god. Wow. Itulah tadi, saya rasa naga tu tadi dia macam terkucil sikit macam dia terwif tu. Kalah dengan saya. Oh, Rui main tak pakai headphone lah rupanya. Gila hebat eh Rui eh. Walaupun main tak pakai headphone. Eh, saya pun main kadang-kadang tak pakai headphone. Adakah saya dengan Rui ni sama? Alamak. Rui. Dekat-dekat tu. Haa, kan? Dekat kan? Haa. Tak nak kata apa kan? Mainlah Ryuga. Apa benda? Mainlah game tadi. Apa benda? Mainlah game tadi. Nama dah dekat-dekat sama. Eh, itulah sebab tu aku macam busy sikit. Sebenarnya aku sambil-sambil casting dan aku bincang strat dengan member aku. Ya. Eh, apa eh? Eh, semua tak shoot. Buang, kan. Come on lah. Kurang je, kurang je. Jangan, janganlah report. Kurang je. Kurang. Apa ni? Tu easy pokuzu. Berplay Aluka, tanya aku Zu. GG, good game. GG. GGWP Boosty. Betul-betul good game, well played dia korang. Permainan yang cantik. Aku suka tengok permainan yang cantik. Betul, lagi-lagi The Pit Yoru. My favourite. Ada Black Temple. Danzo punya favourite. Sebenarnya saya ni apa? Rawi yang Danzo tu Rui. Tak habis-habis sendiri-sendiri kan. Astagfirullahaladzim. Takpelah. Gurau je. Usaha nak sampaikan ke final kau claim macam tu je. Itulah tu. Yang cameraman tadi tu dia tengah typing kat ke sekarang ni ke ketak otak. Kalau tiba-tiba ada. Good game Boyte, good game, have fun. Easy well, whoa. Easy. Mana out. Tu? Hey. Awak ke yang main? Saya bukan nak backup tapi macam macam tu lah. Janganlah kita sama-sama menaikkan. Sama-sama. Limpik table. Sama-sama. Lagi-lagi sambung. So dia lah tengok lirik. Saya pun tak pernah dengar lagu tu sampai habis pun. Saya selalu dengar waktu macam member nyanyi-nyanyi. Enjoy lah. Sama-sama. Sama-sama. Untuk korang kan. Kalau korang nak tahu kan. So, kalau korang nampak macam gameplay diorang gempak ke apa semua, korang nak try tiru. Korang rasa macam, aku nak juga main macam diorang. Apa benda ni? Rasa tiba. Okay, takpe, kita teruskan. Korang rasa macam nak main macam diorang, nak ada PC gempak-gempak macam diorang, korang boleh cari dekat. Kat mana, Danzo? Parade Computer, bebe. Parade Computer. Parade Computer. By the way, barang-barang. Kalau korang nak beli apa? Kalau korang nak beli barang-barang PC lah. Barang-barang PC kat Parade Computer ada. Dia ada provide macam-macam untuk barang-barang PC. Harga eksklusif, geng. Eksklusif. Harga eksklusif. Kalau korang nak percaya, korang kena pergi sana. Kau pergi check mana-mana cawangan Parade Computer, korang check lah. Apa yang korang nak spek macam mana ke, apa ke semua ada. Don't worry. Yeah. Betul. Parade Computer tu kat mana? Itulah saya baru nak tanya. Sambung. Ada pula boneka kacau eh. Semua tak tanya. Parade Computer kat mana? Cuma pendekar sendiri yang jawab. No, pendekar yang jawab eh. Cawangan Parade Computer ni kat mana? Cawangan Parade Computer ni kat mana? Tak silap. Paling besar saya tahu dekat Manjung Perak lah. Kan? Manjung Perak kan? Keseri Manjung kan benda saya tak tahu lah. Tak ramai yang tanya. Parade Computer ni dia ada apa cawangan eh? Tak silap saya. Saya nak kena jawab. Kejap. Saya cek Google. No. Parade. Parade Computer. Parade Computer. Computer Paradise. Computer Paradise. Parade Computer. Oh, silap. Parade Computer. Okay. Saya tengok kat sini ada satu parade. Okay, ni bukan. Ni keluar parade. No. Parade Computer ni saya nampak ada dekat Lumut, ada dekat apa nama ni? Seri Manjung. Oh, Lumut tu kat Seri Manjung Perak. Okey. Itulah.
Tak apa. Kalau korang nak apa ni, korang boleh je search. Korang boleh call. Diorang ada website kat sini. Korang boleh tengok kat situ harga-harga yang apa ni. Harga-harga barang-barang diorang lah. Tak kepala lah. Tak petak. Nampak? Masih bulat. Oh, okey. Ingatkan dah jadi adu-adu dah. Tak, yang tanya tadi tu dia tahu jawapan tau. Dia macam buat soalan test. No, macam no. Sahaja testing saya kan. No, that member dah tahu perik komite ada apa-apa cabangan. Lala kena soal juga. Itulah tu. Pekerja yang disoal. Aduh, guys. Jeng otak lah, guys. So, kalau korang nak tengok promotion-promotion diorang, korang boleh tengok lah kat Facebook. Apa benda tu? Bagi-bagi. Tak dengar. Sekejap. Sekejap. Kita tunggu. Lepas tu lari. Dia kata selain daripada menyediakan perkhidmatan untuk memasang barang-barang PC dan juga barang-barang PC, biasanya perik komputer ni dia ada sediakan untuk jualan apa sebagainya. Komponen-komponen lain macam kita main PC atas lantai kan, contoh kalau tak selesa, biasanya kita main meja. Diorang pun ada sediakan meja. Sediakan meja. Masalah headphone. Bukan perit. Perit tu jubung kau. Itulah korang ah. Itu. Dengan saya bertapis eh. Kalau dia tak bertapis. Perit PRADE. Perit komputer. Perit komputer cepat. Apa dia? So korang nak cari kursi gaming ke, nak cari meja gaming ke, nak cari headrest gaming ke, nak cari headphone gaming ke, mouse gaming ke, semua ada. Memang dah lengkap lah perik komputer tu. Kalau tak lengkap lagi, korang boleh tengok dekat website dorang ataupun Facebook dorang. Dorang ada kat promotion sikit-sikit untuk korang yang nak save budget ke apa kan. InsyaAllah dorang punya servis. So, apa-apa kau nak cari barang semua kat sana ada. Kau nak full setup, cari je kat perik komputer. Betul. Pandai korang ni aja. Dia dah lah. Sistem aja pun betul. Itulah tu. Tempat dia ni. Itulah tu. Betul. Tentu aja. Kurang. Dah lah, handsome. Betul. No, Umar Nizam lah. Tu lagi betul. dia jarak guys, dia jarak. Umar Nizam ni mesti handsome kan? Walaupun gambar tu huruf U tu, saya boleh bayang dia tersenyum dengan bentuk mulut U tu. Setuju. Okay lah, mungkin korang nak bukti kan, korang punya servis ni laju ke. Apa bukti dia dan so. Nak tahu kenalah, cuba benda kita tak tahu, kita kena harus. Korang nak tahu, korang pergi break komputer dekat Manjung sana ada satu cawangan, korang belilah barang dia. Korang tak payah ragu-ragu, tengok rating dia 4.7 dekat Facebook tu. 4.7 daripada 5 full star. 4.7, beza 0.3 je. Itu kenapa tu? Danzo nampaknya personal dengan pendekar. Yes, ada masalah teknikal sedikit. Dia pergi rosakkan aircon saya. Tak apa, perit komputer ada jual aircon juga. Tak ada. Tak ada, gurau. So kalau korang nak carilah kat perit komputer, okay? Jeng otok. Kenapa tu? Pendekat cari siapa yang kata jual aircon dekat perik komite. Okey lah, next game akan bermula. Tolong terangkan untuk next game. Ryuga? Untuk terangkan next game. Perlawanan team apa, map mana? Kita lepas ni kita akan saksikan perlawanan antara BSM Phantom Hive. BSM. Aduh. BSM Phantom Hive versus Colorful MY. Macam yang ada semalam kita ada tengok kan. So map yang diorang akan main ni Bind, Lotus dan Heaven. Tapi saya tak tahu mana yang dulu. So ya. Kita saksikanlah lepas ni.
Kemungkinan heaven dulu. Tengok dah awal-awal dah heaven dah ni. Oh yeah. Ha. Oh ah lah. Ha, lepas tu kau tanya aku, kau ni nak tengok. Memang nak terbabab. Nak tengok ready ke tak ready. Ha. Kenapa sangat tak ready itulah. Di mana attack? Ah, di mana attack? Di mana attacking? Ah, kena tunggu point dulu. Mana ada dah masuk dah tu attack ni. Apa dah benda ni? BSF Phantom High. Asyik baik kau tu. Test kau. Nak test lah. Macam mana nak sebut yang gambar Dipinion tu? Ha. Dipinion. Oh ya, boleh. Oh ya, boleh. Wah. Salah. Ada sebutan dia VVV ni tu VVV bim ustaz. Ha. VVV jadi jenjenjenye ustaz. Itu yang aku diberitahu oleh Jiwa Yasin semalam. No. Yasin apalah anda ajar. Yang cuban-cuban. Bukan. Bukan. Oh, saya dah kata dah guys, dia minum air monster. Alamak. Ha? Ha? Oh. Hello. Saya tak terlibat. Saya tak terlibat. Semua dan sobat. Saya tak terlibat. Pula. Siapa petik siapa tadi? Terlibat. Oh, malam ni game start pukul 10 ke? Pukul 10 itulah tu. Tak tahu. Sekejap kita tengok balik. Itulah, tak buat research. Aku tahu. Aku pun tahu, aku saja test kau. Itu apa dia berhapun guys. Kita nampak lah. Tak ada chat masuk. Dah start. Dia start sekarang lah. Pukul 10 lah, bukan 10.30. Siapa kata? Siapa kata 10.30? Apalah ini juga. Aku juga. Pak kata apa Mak? Aku juga kan. Mak, aku juga. Kalau fizik, nenek aku kata lah. Jangan sampai aku panggil Atong. Oh, agak Atong eh. Jangan sampai aku panggil Ijat eh. Jadi caster. No, jadi Ijat jadi caster. Sebut dari belakang bang. Ya, tahu. Saja je. Ni mesti dah blur. Kita Abang Danzo kita jeng lah. Mesti dah blur. Mana ada. Tahu. Apa? Apa? Tahu apa tu? Apa yang dia cakap sebut dari belakang? I love you. Tahu rupanya. Kau cakap kat Zafi Kaju ni? Aku cakap kat semua. Tiba-tiba ada datang komen eh. I love you too. Oh my god. Tunggu. Ini tu. Patu lagu pong sebelah kan. Baca 8 tiang lu. 8 tiang macam mana tak faham. No. Tak apalah, anda terlalu baik tak tahu. Pula dah. Dengan tiang tak tahu payah. Sorry tu. Tak apalah. Anda let's go BSM. Fan BSM dah masuk. Dah masuk. Okey, apa maksud BSM tu eh? Siapa yang tahu? Boleh tolong bagi tahu tak BSM tu apa? Betul. Panjang nama dia BSM, lepas tu Phantom 5 lagi. BSM tu kalau ada macam nama dia lagi, ya Allah panjang eh. CLF stand for CLF Colorful NY. Colorful NY. Yes. Okey. Okay. Apa dia? Korang memang korang makan belum? Yang view semua dah makan belum? Bau nak tanya eh. Dah pukul 10 pun tanya. Korang dah makan ke belum? Tanyalah aku juga. Yelah. Juga dah makan belum? Belum makan. Nak kita suap tak? Nak. Oi, tarik. Tarik lah kamera. Asyik baik. Tapi tariklah saya ke hati awak. Saya blushing lagi. Saya blushing. Saya tengah blushing. Saya juga blushing pula guys. Tak boleh tu. Tak betul lah. Tak boleh beri baik pula.
Jangan lupa follow JYS Hia. Hia je, JYS Hia. CLF for the win. Let's go. InsyaAllah diorang menang. Saya datang untuk kalafu sebab diorang memang mewarnai hidup saya. Oh my god. Memang bersastra kita punya viewer hari ni. Tadi sastra bahasa Inggeris, ni sastra bahasa Melayu pula. Phantom Belajar sama main. Apa ni? Phantom 5 is from Black Butler. Aha, okay tak. Itu saya Zeng. Tapi tak apa. Black Butler apa tu? Movie ke apa? Tahu apa? Black Panther aku tahu lah. Okay, game dah start. Nampak dia. Game dah start. Siapa ni? Tragunel. Ush. Wow, wow, wow. Oh ni Aswala, let me cook. Quantum Isaac Quantum, sekejap. Sekejap saya ada satu. Allah, takpelah. Hilang dua orang. Let me cook. Itulah tu. Lost stage. Budokan Ali. Ali Baba telah ditumbangkan. Ozen juga telah ditumbangkan oleh Lost Stage. Tengah siapa kat atas tu? Baik. Siapa dekat atas tu? Jinwoo. Siapa yang sorok-sorok dekat atas tu? Itulah tu. Hati-hati pak. Oh, boleh mendapatkan kitten. Allah Akbar. Lost Sage, baik tu Lost Sage. Itu triple kill daripada Lost Sage. Sekejap, tak salah saya pun. Siapa ni? Sekejap, diorang dia tukar player ke apa? Semalam siapa yang macam Al-Laki tu? Saya lupa. Kesian dia pakai Rena dalam. No. Ajak lah kan, tak silap. Eh ke siapa tahu? Entahlah, biarlah. Haa, lupa. Haa, lupa. Apa? Apa yang saya tahu, saya tak tahu. Itulah tu. Kalau dah tak tahu, jangan buat-buat tau. Kalau tak tahu, jangan pelat tau. Kalau tak tahu, jangan tahu. Wih, dengar lagu tu. No, Kau ada perkesan. I love you. Alah, susah lah. Uwe-uwe. Nampaknya di sini. Dari untuk meloloskan diri daripada. Go! Go! Lost it. Cik ganas. Straight. Tapi tinggal Lost orang. Wow, air bodoh dia. Wow. Pakai Phantom, second round dah beli Phantom. Guys, BSM tu Bank Simpanan Malaysia ke? Oh my god. Bank Simpanan Malaysia. Betul lah kot, jap kita tengok sikit. Mana-mana BSM. Boleh tak kameran tengok BSM jap, kameraman. Haa, tengok jap. Betul lah, saya rasa betul lah. Diorang mengambil duit daripada Bank Simpanan Malaysia untuk membeli skin eh. Tengok skin diorang mahal kot. Satu sangat menarik yang nak buat teori. LF Ellie saya punya. Oh, lantak lah. Sekarang dia dekat. Tak apalah, tak nak cakap lah. No. Itu siapa Let me cook. Silakan go cook some ramen. Go in the kitchen. Janganlah mention TNT. Tak nak, nak pada muka dia. Nak mention juga. Jinwoo di situ. Oh, tapi orang pun. Tak, oh, dia cuba untuk Allah Akbar. Ui, berjaya bai lari. Lari. Korang tak kita orang tengok tau. Ya, gurau je. Bukan kutu. Allah. Sorry lah. Okay. Nampaknya let me cook di situ. Berjaya untuk menumpaskan. Uwe-uwe. Dia dulu. Dia check dulu dekat side. Tak tahu dalam tu ada Rena. Dia tak tahu kiri tu ada Rena. Oh, dia kena blind. Oh, dia tahu. Dia kena blind pun dapat take snap. Oh, wall bank. Kena wall bank. Lost Sage. Dapat dia. Silang. Ellie kat bagian belakang. Ellie James untuk mendapatkan let me cook. Ozen. Alamak. Jini. Kolak lah. Itu tu. Mantap saya retake. Kalau full, bagus tu. Dia punya main retake dia tu. Dia walaupun slow, tapi dia orang dapat catch up. Betul. Adeh. Dia tengok-tengok nanti ada yang tengah flanking lah, pelbagai. Betul. Ada tak? Weh. Wow. Right here. Sana. Dah sekali. Saya ada teringat dulu tau. Okay, tak apa. Kita tengok let me cook bersama line up dekat sini. Tengok. Stand. Mantap. Okay, maknanya dah kantor lah. Ada dua orang kat situ. Dia tak tahu. Tahu lah belakang ada dua orang.
Actually diorang buat macam tu sebab kantikan belah kanan je. Belah kiri tu macam boleh nyorok lagi. Ya, tapi korang tak cek. Itulah tu, diorang tak cek. Ha, apa kata ya? Diorang tak cek. Faham kan? Bukan salah saya, kebiasaan dia. Tapi dia deliver kat belah kiri. Juga apa? Juga skim saya. Tak apa. Oh, dapat dia bombot di situ. Oi, comel. Ah, gantoi. Oh, sial. Dah tembak. Oh, mantap. I've got your trail. Tengok Jinwoo, tengok Jinwoo, Jinwoo. Alamak, kantailah Dalti. Ada bobo datang, ada bobo datang. Ada masa lari. Ada kobes, kobes. Oh, baik. Eh, belakang, belakang Jinwoo. Let me cope je mendapatkan Jinwoo. Dia gendul dengan tenang, still dekat si. Oh, dia dengar. Ada orang kat garaj. Ada orang kat garaj. So, dia start menyorok kat situ. Banyak ustaz. 30 seconds left. Dia smoke dulu. Smoke. Blind. Landing. Tak siapa nak masuk. Tak siapa masuk. Dia gendul kena blind. Okay. Dismiss. Keluar daripada side. Mantap. Vem-vem saya mendapatkan let me cope. Kitten. 1v3. Oh, baik. Baik tu. Dragon, dragon, dragon dapatkan. Dragon. Dragon dan dragon. Saya nak sebut ni. Kalau dragon, G-O-N. G-O-N. Ha, ya. Gun, dragon. Gun, pistol. Sana. Dragon. Dragon, dragonal. Dragundul. Sorry doh, siapa kita orang sebut nama salah ke apa sebab orang yang mengeja macam tu. Let me go. Oh. Cuba untuk mengebet open itu. Saya rasa dapat kill. Oh. Kata. Spike down. Ozen ni bukan biasa-biasa. Kenapa pasal? Jinwoo macam biasa, agresif dekat bagian window. Nampaknya losses, dia rasa dia tahu. Hilah, dia tak lakang. Oh, dapat kill. Ozen, Ozen lah. Jinwoo, keeper. Dragun dah pakai kitten. Last. Nampaknya naga berjaya untuk menumpaskan kucing. Ada. Nyau. Oh ya doh. Kau sesuai doh dengan kucing. Ada misai. Lagi sekali. Ah, sekali je cukup. Tak nak lebih-lebih. Go CLF. Yeah, let's go. Tapi tak apa, kita boleh nampak persaingan sengit daripada tim BSM ni dengan Colorful. Right here. Diorang ni sama-sama lah. Rank tinggi tau. Ha. Ya. Yeah. Oh, dia terus smoke. Dia duduk dalam smoke ke? Kita tengok. Aggressive doh, gameplay Colorful. Oh, dia duduk dalam smoke. Oh, tapi dia tak perasan. Jinwoo terlepas. Alamak. Dia terlepas. Allah. Alamak, Jinwoo. Dia pakai ni lagi. Alamak. Wah, oh, Irish game dapatkan Jinwoo. Ozen. Opa Jinwoo. Oh, Jinwoo tu nama lelaki. Aku ingat nama perempuan tu. No. Bela. Itu dah tu. Annyeonghaseyo. Untuk semua. Our Danzo ni from Korean actually. Dia baru balik dari Korean. Hari tu lah dalam beda. Tak kantoi. Jinwoo sekali lagi. Saya mendapatkan seorang. Oh. Dia cuba apa? Oh, dia smoke. Datang! Allah! Oh, alamak. Dragonel di situ bersama dia punya apa? OP. Ayy! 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 I love you! Oh! Ellie juga tewas! Ozen. Oh. Nowhere to run! Ah, tak kena. Operator bersama dia punya apa? Immortal body. Dia pergi lalu juga. Spike tertinggal. Astaghfirullahalazim. Window Ozen. Oh, nampaknya. Siapa nama dia tu? Losage Hill Iris. Itu dah pasal. Iris dah luk tadi. Allah.
Ah, dah turun, dah turun. Oh, dah berjaya ambil spike. Laju ni dia. Oper kau tahu, dua oper. Eh, oper dia sama dia macam aku. Betul. Oper dia pakai body shuriken sama gak dengan aku. Smart tu body shuriken tu. Smart wo, smart wo. 30 seconds left. Apa ni? Jinwo gila sila, okey. Pro pro buy dia ni. I got the spike. Diamlah you. Allah, dia suruh kita diam. Okey, kita diam. Ozen dia boleh pakai Iris kat situ. Tinggal lagi seorang. Tinggal lose. Eh, tertinggal spike bang. Astagfirullah. Oh, depan sini, depan sini. Okey. Depan sini. Tapi itulah tak sempat, tak sempat. Tak sempat. Sayang sekali Dragundul berada di atas. Dia dengar ada orang plan untuk duit je lah kot. Untuk duit je lah tu. Demi duit. Diam Melayu, Mitsunari. Oh, maknanya cakap kat Mitsunari bukan kat kita. No, orang main dia apa? Dia apa? Jangan, jangan cakap gaduh dengan dia. Dia dah ada Uzumaki tu. Iya tu. Ni mesti rambut rambut kuning kan betul lah. Eh, Uzumaki rambut merah kan? Ni mesti rambut merah kan? Ni mesti budak-budak rambut merah kan? Ni, ni, ni tu ni. Apa kurang ni? Takut nak baca. Oh, dia kasi op dekat ni eh. Siapa? Siapa nama dia tu? Ozen. Stop. Ozen. Ozen tewas. Oh, you rush bang. Tu tu, Isaac bersama shotgun dia. Kitten dah ada kat heaven eh. Tapi tak ada siapa jaga heaven tu. Tak siapa jaga heaven. Tak siapa memang. Oh, ha, kantor. Ramai, ramai naik, ramai naik, ramai naik, ramai naik. Ah, double kill. Kita dah pakai dua kill. Baik dah tu. Baik dah tu. Wah, tu robot kau. Robot drone. Robot lah juga tu. Robot lah kan? MD Hunter cuba untuk ngecek bahagian anda. Oop, hampir terkena. Jinwoo dah cakap Ellie. Ellie kau Ali. Ha, tak kisahlah. Maksudnya Jinwoo nak push tu. Jinwoo nak push tu. Memang Jinwoo nak push. Jinwoo dah, dah open tu. Tak kantor, tak kantor. Jinwoo tak kantor. Tinggal Jinwoo keserangan. Dia macam mendapatkan seorang eh. Itulah pasal. Air dia dah pakai Jinwoo lah. Skull baby. Kerdap. Keep up, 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 up. Yes, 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 yes. Eh, kalau boleh tunjuk perut sekali. Tak ada, tak ada. Tak nak, tak boleh. Kita kemur. Sorry lah, saya ni kemur. Saya tak perlu. Let's go Ellie. You will not kill my Ellie, okay? Eh, tak adalah aku rauh je, okay. Win win this CLF forever Ellie. Ya. Yeah. Siapa tu tertanya Ellie ni rank apa eh? Tak, saya tengok kejap. Agak curious dia di situ. Immortal lah. Pal hot tak kill. Yeah. Ozen counter kat situ. Dash keluar. Buka dia lawan. Line. Hop hop hop. Oh, dapat. Alamak, miss. Losses. Find the hole. Oh, tembak semua tu. Okay, tak tembak. Heaven seorang, dua orang flank kat belakang dia. Ada siapa kat belakang tu? Let me cook kat belakang. Saya rasa dapat dua orang ni. Okay tak, Ellie jam tak menumpaskan. Let me cook. Bawa, bawa, bawa. Iris, Iris dekat bawah tu. Renul. Heal? Tak, tak heal pun. Nama dia banyak lagi. Oh, banyak lagi. Tak, tertutup dengan handphone. Tak perasan. Ya ke? Aduh. Atas, jemak, jemak. Aida. Rosage. Saya rasa it's. Yes. Is. Is. Last player standing. Oh, tak nampak Ellie. Nasib baik Ellie. Sikit lagi. Sikit lagi. Gila sayang ini. Itu dia tu. Stop trying. Bagilah Ellie. Kita nak aku. Kita orang tak janji apa-apa kan kalau Ellie kan? Tak. Kita orang janji nak bagi mini love je. Ah, ya, nak bagi mini love je. Tak nak bagi lebih-lebih. Kalau nak lebih, kau minta minta ke Ryuga. Nanti dia bagi. Boleh. Aku tak boleh bagi lebih. Kalau nak lebih, minta kat pendekar. No, pendekar kena petik. No. Sebab dia... Orang pendekar marah. Nampaknya pendekar cuba untuk buka apa? Pencak, pencak. Apa benda tak kisahlah. Dia buka langkah itu. Buka, buka langkah. Kuda-kuda. Eh, lagu. Apa? Langkah aku kura-kura? Eh, bukan. Bukan. Tengok Jinwoo tu, gila tu, rush gila, cok. Gila wa, grass, tak kisahlah apa aku sebut ni, okay. Sebab nama dia Jinwoo, aku asyik sebut Wu, haa, macam tu. Wu, Wu, Wu.
apa dia punya scan tu. Okay. Bapa Odin. Odin macam si Odin. Ellie bersama Odin. Cuba untuk shockbolt siapa eh? Zinu tak kata tu. Chokdad. Ha, chokdad, chokdad. Allah kalah juga dengan Lucis. Zinu lambat kat situ. Dia tak perasan. Dah ramai kat situ. Okey, tak apa. Dia cuba retake daripada bahagian main. Dia datang dengan siapa tu? Siapa nama Jet dorang? Ozen. Ya, Ozen. Ozen. Let's go. Oh, kena siapa tu? Kena seorang. Oh, wah. Menewaskan. Ui, ya, boli. Oh, kena air. Terus smoke. Alamak. Oh, tak kata. Hampir. Dia punya spray. Agak blur sikit. Agak blur eh? Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan sikit tadi. Oh, memang style dia. Kau lagging kot. Kau lagging. Ya, good. CLF better, kalau pull better, yuk. Cih. Kita tak pilih pihak tau. Saya pilih mana yang tengah leading. Cih. Terima kasih. Tak, saya pilih. Okay, saya tak pilih mana-mana. Saya tak berat sebelah. Saya pilih mana yang saya pilih je lah. Jadi saya pilih yang pilihan saya. So, pilihan saya tu adalah pilihan yang saya pilih. Betul. Ajak kontrol macam yang mendapatkan Ozen. Tak perasan. Allah, Ellie tewas dengan Iris. Nampaknya saya rasa Iris dia ni tak berfungsi dengan baik ni. Kena hantar baiki dekat mata dulu ni. No, Ejali. Padahal Iris yang kill. Iris dia, Iris dia function. Iris yang kill. Iris yang kill. Betul. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Okay. Apa Jin ni siapa kan? Isaac. Dia belakang tak ada orang pun. Isaac. Saya lebih kongkas. Sebab kan Zinwoo tu selalu, diorang kan selalu ada flanker kan. Tu diorang jaga. Oh, pam. Tu oh wow. Zinwoo nak flanking tu. Zinwoo nak flanking. Oh, mantap. I love you. Oh, Iris. I love you. Saya mendapatkan Iris. Kita dapat trade. Oh, Isaac low lah. Ya, yeah, Isaac memang dah low ada tadi. Ush, oh, mana datang shotgun ni. Oh, tak nak pick. Dia tahu. Boom, oh, kan tak tahu. Last round in the half. Ui, 6-5. Itulah pasal. Lagipun kalau dia save pun tak function juga. Duit dia banyak lagi kita noh. Itulah tu. Dah, rambut saya skema. Saya nak buat rambut macam Danzo jap. Hah? Rambut saya sepah. Jangan percaya cakap dia. Rambut saya memang bersepah, memang macam ni. Dah serabai. Macam apa jadi? Jadi what happen happen. Kita hidup kena tawakal. Ha. Jadi Astra dia tadi semua kat mid dia tadi. Sebab dia main red, dia terus rush. Macam dia rasa I check kontrol lagi sekali tak dapat diklik dia pun kill. Tapi tak apa, gempak tu. Oh, wow. Sekali hit eh. Itulah pasal. Sebab apa? Sebab apa? Dalu. Dalu eh? Kalau tak silap lah Dalu tadi. Oh tak, dia kena si siapa punya tu. Eh, bukan juga. Tak Dalu sangat. Okay, tak apa ya. Satu ulti Sova dah cukup mati lah. Nampaknya Uwe Voli berada di atas bersama siapa nama dia tu? Dragon. Dragon. Uwe Voli. Cakap je lah I love you. Uwe Voli. Vibe style. Iris. Iris. Oh, dia masukkan Dragon Nail. Dia tak dapat nak blind. Sit inside. Oh, baik tu dapat. Last player standing. Oh. Aduh, macam tak sempat. Alamak, sayang ya Allah. Oh, tadi last gila cantik. Ya, cantik je lah. Enam sama, cok. Itulah pasal. Sengit, bye. Sengit, bye. Game ni memang sengit. Menarik. Apa benda semua suruh diam-diam ni? Let's go Ellie, take this next round back. Jamlah, cik ni kutu bising. Eh, korang ni. Muhammad.
Korang bukan besi-besi lah nama korang. Memang lain daripada lain lah. Aku pun takut lah nak membaca ni. Kalau... Nampak lah kita tengok Omen. Omen kat situ, kat bagian bukan ada orang kan. Kalau kat Sky, ada lah kot. Ada kot. Memang ada, memang ada. Dapat ada nak pick tu. Macam tak ada, tadi yang nak pick masalah tu. Tak angle bae. Losses cuba untuk nge-pick tak angle. Eh bang. Hati-hati. Itulah pasal. Mentang-mentang baru smoke terus alih ke pandangan. Harris tewas. Bukan. Ozan dia tewas. Losses berjaya di trade. Bukan. Losses. Dah pening dah saya kan. Sebab tak minum monster ni. Oh, berjawab dengan Ajax. Ajax. Plan. Soba. Masuk Soba. Cepat Soba. Ayuh, gas. Tersalah scan ke apa tu? Soba daripada tim BSM salah scan. Ellie ditewaskan oleh Kitten. Tak tengok backside. Dragonel menewaskan. Let me go. Dragonel? Iris? Iris dah lu? Kitten one HP cok. Kitten dah ada. Aku dah tak nampak dah nyawa dia, Mat. Itulah pasal. Memang 1 HP je tu. Kalau boleh puluhan dah 0.5 dah aku rasa. Kosong. Itu kau berjalan terlanggar sikit dah meninggoy. Bang tekan tab nak tengok KDA. Cameraman. Cameraman. KDA. Ui bapa dia punya sky losage 8. Come on Elik. Come on sorry bang. Abang mana tu? Abang Diki. Ya nama kau. Betul kau. Ye. Menyelamkan lah. Okay. Losage sebut nak pakai info tapi tak dapat. Oh diorang dah rush. Oh, diorang membiarkan diorang punya duelist flank eh? Itu lah pasal. KDA agak nice juga tapi diorang ni diorang shift. Oh, Quantum dikalahkan. Oh. Isaac. Losage. Oh, Losage juga tewas. Siapa nama ni? Let me cook. Masuk semua. Oh, wah, Quantum juga. Cuba kita dapat. Nak bagi ace. Kanan. Belakang kau. Bagi ace. Tolong bagi dia ace. Inilah masa dia geng. Inilah masa dia nak tunjuk klip dia dekat awet dia nantikan. Ke Ozen lelaki ke perempuan aku pun tak tahulah. Tapi dah masuk karat. Siti. Dia tak tahu. Okay. Cepat Jinwoo. Bet kan. Okay. Mantap lah Jinwoo. Kantoi. Ace. Tak ada janji apa-apa eh. Mini love dia kan? Mini love. Ini dia. Dapat ace. Banyak mini love. Itulah mini love. Baik tu. Oh jari saya kecil-kecil kan. Kecil gila. Siapa dah potong kuku? Kecilkan. Ke awak nak mini love dari kaki saya sekejap? No. Daripada kaki. Aduh. Meletup mat kaki tu. Tak boleh lah. Let's fly. That's kamu right. Ini apa ni? I believe in colorful, never doubt. Never doubt, yeah. Let's go colorful. No, chok nat. Oh, kantoi. Apa tu, shoti ke? Judge, shoti. Baki tadi. Judge. Oh. Ajak Quantum tewas. Iris dia mendapatkan terbunuh dari ke UU wave volley. Ozen dia dapatkan lock sis. Ozen telah ditewas oleh Miku. Wih laju siap. Jinwoo punya tangan dulu. Wih laju oh. Kan laju kan. Dah biasa main eh. Depan. Ada sikit. Oh dia gilantunkan pula. Let me cook. Kita tak berhasil lah woman kat belakang tu. Siapa woman tu? Kitten. No kitten. Kitten jauh sangat. Kita nak tengok yang punya di sofa. Sofa whatever. Cepat tu. Siapa yang dapat bunuh sofa? Okay, finish kan? Oh! Dapat, last kali taking. Ras Engan pula. Run Engan. Astaghfirullahaladzim. Run Negan. Oh! Sabar. Ellie menempaskan Kitten dan berjaya untuk mensecure round ke berapa ni? Ha? Round ke berapa? Round ke... No. 96, round ke 6. Tadi round ke 15, ini 16. Ini round ke 16 lah. Apa ni? Cringe, caster cringe for real. Aku tengok ni show geografi, lantang lah.
Tak, kalau korang tak nak tengok benda-benda cringe, saya rasa awak tengok rumput je lah. Gitu lah, Cringe, cringe. Kau nak kata orang cringe, tak kau dengan Pak Umar, kau lagi cringe daripada kita orang kan. Kata mini love, awak pun sayang. No, triggered. Tak adalah, gurau je, tak triggered pun. Jangan marah eh, gurau je. Okay. Droning dibuka. Tak detect sesiapa kat bahagian B. Oh, tak ada. Ozen. Dragoon. Jinwoo. Ozen balik. Bumbot yang lepaskan lah. Masuk dalam side. Oh, lebih dah bagi turn. No, bumbot! Kena boom, kena bumbot. Ah, memang dah low lah. Let me cook. Dah pakai Ellie. One shot. Kepala je, bye. Wow. Impress. Oh, let me cook. Dah low. Tapi tewas eh dengan Uwe volley. Oh, tinggal losses eh. Losses kau serangan dengan Marshall. Kejar. Nasib baik tak kena knife. Itulah tu. Let's go Ellie. That's my Ellie. Yeah, let's go. Betul ke kita orang sebut Ellie ke Ali? Alien. Ali, A-L-I. Ellie, A-L-L-I-E. That's my Ellie. My ally, ally. Bukan ally lain. Ally lah. Ally. Ally. Tak ada lah. Ellie tu. Ambil. Okay. Nampaknya team colourful berkumpul di bahagian C. Tapi tu lah timing diorang berkumpul tu kan. Mesti macam seorang-seorang je dekat side tu kan. Macam diorang tahu kan. Oh, terus buka ulti. Ellie, buka ulti. Oh, dia detect. Tak kantoi. Wah, Ozen kalah. Oi, terus smoke kan? Terus tak tahu lah dia masuk dah smoke tu. Kat bagian atas. Airi. Tu siapa nama dia tu? Losage. Dia check tak? Dia tak check. Dragon ni jadi mendapatkan Losage. Janganlah koyak bang. Tak ada lah tak koyak. Ada je. Apa ni? Let me cook. Cuba untuk scan. Oh, dia tak guna scan lagi. Belum pakai. Cuba pakai. Apa? Dia scan kat bucu tu, bye. Itulah tu. Mantap, bye. CLF bully. Saya rasa tak bully lah. Orang... Sengit kan, nanya? Sebab dorang power. 16? Yang dorang lawan ni. Ha, 16. Sengit kot. Tak? Kena blend. Mantap siap blend. Dia pakai judge. 30 seconds left. Tapi dah dapat heal. Itulah tu. Kita boleh nampak kat sini, Jinwoo. Spike planted. The flag hitted. Kita boleh pakai Jinwoo. Jinwoo tolong juga akhirnya. I love you. Let me go. Last kill. Dan di defuse. Correct, bro. Let's go. My ult is ready. It is over. Lawa tu skin ni, Allah. Correct bro. Apa yang correct? Yang. Pronounce nama dia. Pronounce nama ke CLF for the win tu? Bukan CLF for the win ni waktu fight kita pasal Eli, Eli, Ali. Tu kita tak tahu. Mana satu yang correct tu? Sebab korang delay tau. Kita orang macam lambat sikit. Mana yang correct? Dia tidak delay, otak kita orang pun delay. Jadi korang dah terangkan lah. Jalan tu. Let me go. Dapatkan. Oh, dia terus kongkas. Alamak. Dia mendapatkan seorang. Betul tu. Siapa tu pakai charge tu? Sayang betul dia main charge. Aku tak reti dia main shotgun ni. Sama lah. Tak apa-apa nak pandai sangat lah. Pakai Ozan. Oh, let me cook. Let him cook, baby. Let him cook. Let him cook now. Let him cook. Apa tu? Macam mana? Aku nak jerit tapi nasib baik ada apa ni. Aku ada jiran, aku duduk apartment tu macam tingkap tak tutup. Boleh no. Dengar aku. Patut kan. Let him cook. Dah tiba kan. Spray lah spray. Nanti kantoi. Siapa spray? Dah kantoi aku rasa. Nampak tu? Siapa nama dia? Dia let me cook the whole angle. Dia memang hold je kat situ dari tadi. Tak gerak ke mana? Tim apa nama ni? BSM masih ada 5 orang eh. Blind apa? Wow.
Lepaskan. Oi. Oh, dapat juga. Sova diff, guys. Last kita dah berlaku. Oh, okay. Wow, time tengah blind. Time tengah blind. Dah 3K. Baik, tu kita. Baik, kita. Alah, bahayanya buta ni kan. Kadang-kadang kita buta ke orang-orang tu yang membunuh kita. Ha, macam tu lah. Tak, kan sengit eh. 10-8 balik lah. Itu tu. Nice, nice one. One. Let me cook. You do nice. You do. Smart, wow. Sembab wow. Usha ajak KD ni. Asal macam makin sangit sangat. Tu tu. Let me cook. Let me cook sikit-sikit naik ke atas eh. Nak kejar orang punya low siege. Itulah kan. Slowly yeah. But slowly. Uish. Siapa nama dia ni? Saya lupa dah nama dia. Ozen. Ozen lah. Ozen nampaknya cuba untuk meminta Iris. Flash eh, daripada bridge. Baik-baik Iris. Ada dua orang kat depan. There. Ah. Dengar tenang eh. Josh. No, dia punya burung terencet. Burung dia terencet tadi. Kita ni semua kat bahagian long. Macam Jeff mendapatkan dua orang dekat depan garage tu. Ma ai. Tanpa burung saya tahu tu pun. Oi, timing. Oh, tapi kalah juga. Oh, wait, that one HP. Oh, last oh, Jin Woo. Wait, dia terbang macam tu je, Mat. Dia terbang macam tu je. Tak, tadi kalau kau tak perasan, kita punya timing. Oh. Tak, ah, garasi satu. Tadi, kita punya timing time Uye volley punya arti tu, dia can sempat TP tau. So, dia tak kena stun tu. Macam, ush. Oh, tak nak carut. Tak perasan? Mana ada smash? Ada smash game tadi. Ada smash menang ah 13 minit kan. Ada smash tadi dah habis dah perlawanan dia orang. Team apa nama dia tu? Nanti dia masuk loser of semi. Nanti dia ha betul esok ada. Lagi. Esok ada. Esok dia akan main lagi. Jangan risau. Let me cook. Aduh, hey, hidung saya gatal. Alamak. Let's go masuk entry. Guna semua util. Watch this. Buka ulti. Semua pakai. Saya adalah pemburu. Adeh. Ah. Aduh, oh. Andy tewas. Anjing. Rena. Oh, kena bos. Rena cepat sikit ambil kill Rena. Dan habis dah tu ulti you Rena. Tak apa, tak apa. Rena, okey dah habis dah. Sayang. Eh, flank. Terus smoke. Oh, kita. Dia flanky je. Oh, siapa terbang tu? Ajak. Allah. Oh, Jin Woo tewas lagi sekali di tangan Kitten. Kitten membunuh last kill. Apa ni? You got this. Oh. Let's go. Slay though, BSM. Disebabkan Kitten yang bunuh Jin Woo ni. Apa kata kita dengarlah sikit Danzo mengiau. Macam mana mengiau sikit? Ah oh, ni kebetulan nampak eh. Terus time out. Bolehlah kita. Dania. Sempat ngiau sikit ni. Ranked team ni boss. So enough chance CLF comeback now. CLF comeback. Yeah, colorful. Ada slow sama ah tu. Sama ah. All good CLF, all good. Ya ya, semua all good. Diorang memang masing-masing power. Rank diorang pun tinggi. Ya, balance. Like macam okay kita spill lah sikit rank diorang. Okay, let me cook diamond. Ijack diamond. Iris. Oh, Iris plat. Losage diamond. Kitten diamond. Celeb Ozen Ascendant. Jin Woo diamond. Okay, Ellie dengan Dragonel ni memang tak relax. Immortal cok. Yeah. Damn. Yeah, kitten my fav. Eh, tak apa ke aku spill rank ni? Tak apa. Sorry doh. Kalau tak boleh aku dah terspill pula. Risau lah kan. Dah spill tu baru tanya boleh ke tak. Itulah tu. Eh kotak. Oh dah habis dah nampaknya. Time out dah diberikan. Kitten my favourite lah yang totong. Miau. Miau. Korang nak dengar bunyi kucing ah? Kucing betul tapi saya kena tutup kamera lah. No, kenapa? Sebab tak boleh lah. Muka saya kelakar sikit kalau saya buat bunyi kucing. Kucing aku lasak sikit tengok dia cakar tin aku. Oh ya yeah, dah berlubang siap nampak air kat dalam tu. Air tu semua hijau kat dalam tu kan. Betul tu. Oh nampak dia scan di kantor.
Macam biasa lah Isaac dengan dia punya judge. Jaim dapatkan seorang, tak seorang dua orang. Tapi ni sebab ramai Rush. Ramai masuk masuk dia bergarage. Drone. Diorang tak perasan tu ada kitten dekat Kabi. Itu dah pasal. Jinwoo, Jinwoo melaju je. Aku rasa Jinwoo mati. Kalau tak mati memang dia perasan. Alamak. Alamak. Oh, Allah. Ui. Alamak mati. Alamak. Diorang, diorang tahu cok. Itulah pasal. Rasa dia agak je kot kan. Entah tak tahu. Mungkin. Tapi agak yang agak bagus ha. Dia agak-agak yang bagus lah. Agak lain. Tak ada siapa. Ui. Dia mendapatkan Ellie. Ozen ikut tumpas dengan Iris. Jinwoo, dia mendapatkan low siege. Tinggallah siapa seorang-seorang ni. Siapa? Iris kesorangan bersama Iris dia. Tinggal Iris. Pakai Oka, okay. Last player standing. Dia volley tewas. Jinwoo, berpusing, dia dengar. Dia kantor. Demi masa. Oh, demi masa. Dapat juga. Jinwoo kill. Dapat juga. Dia tak ambil OP tu. Ada OP juga dia. Kan usah nampak. Ada OP kan? Ada OP. Ada. Tapi sebab diorang kan attacking. Peter, Flex Ninja enjoy ye. Ye tu. Aku pun minat Flex Ninja. Lepas tu tengok gameplay dia ni macam korang boleh tengok gameplay Omen saya dekat video TikTok Genesis Gaming. Nak juga ambil. Sama-sama. Tanya. Aha, cok. Apa benda ni? Hai bang, saya suka caster ini. Terima kasih. Thank you. Dennis bagi dua kan? Saya nak bagi lagi satu tapi kat bawah meja lah. Kaki. Astaga. Allah, kita tak sedar. Ozan menumpaskan kitten dekat bahagian. Okay, dia bukan kat garaj. Tapi dia tembak dari garaj. Blind ikut. Jinwoo. Oh, blind. Allah. Oh. Ada. Okay. Apa sih, Yan? Ozan. Ajak Cotton tewas dengan dia punya charge. Oh, diorang terus serotik eh. Itu pasal. Dia tak, dia kat A ramai-ramai. Ramai-ramai pusing kat A. Diorang punyalah bantai-bantai kat C dengan garaj tu. Lala pergi A. Ui, pala hot. Itu aku pun stress jadi BSM. Itulah pasal. Dok dah penat-penat bantai kau diorang atau kita penat-penat hold angle. Tak tahu roti. Itulah pasal. Stress tu. Kau nak kena roti. Di sebelah. Itulah tu. 30 seconds left. Oh. Kau line up. Oh, dia line up. Lah, dia juga line up kat situ. Dia terlebih satu charge kot, aku rasa. Let me cook, Iris. Iris game dapat Ozen, tapi nyawa diorang dua dah low tau. Dua-dua dah low. Siapa yang nyawa? Dia turun, check corner. Oh, kantor okay. Eh. Kita tengok Iris. Smoke. Try to clear angle. Dia punya position crossfire lah. Dia punya crossfire nice tu. Dia punya kan. Gila. Itu tu. Apa ni? Oi, banyak terlepas eh. Itu tu. Apa ni? Okay lah, miau lagi bang. Aku punya kena eh. Kan dah sikitin. Let's go. Win woo, game sense bang, good job bang, game sense Dia check biasalah tu kan. Esok game final abang kas juga ke? Macam tak. Tak, sorry tu. Nice try, dia boleh come on, okay. Tidur lah. Mana hilang? Dengar macam jet dash. Oh, dia dash kat. Bisa. Kejap aku main nak usah game jap. Lah, dari tadi kau tak usah game ke? Tak usah, sambil usah komen. Kita tengok team Colorful ni dia nak tutup game terus ke? Okay. Nampak gaya macam boleh. Boleh tapi macam tak boleh pun ada juga. Tapi lose. Itu tu. Ditrade oleh Ozen. Dia tak kata lagi. Hilang dia terus. Ada lagi seorang. Jinwoo. Jinwoo juga tewas dengan Iris. 3v3. Tengok, kita tengok macam mana dah BSM retake. Aku rasa Colorful dia akan play safe je lah sebab Sova diorang ada arti. Betul kat, main post plan kan.
So yeah, aku ingat siapa tadi terkejut aku. Nowhere to run. Oh, nampak dia ajak dah. Dia terus rush over. Allah Akbar. Oh, mantap. Check. Holy shit. Cepat tu. Tak boleh nak sebut. Apa dia? Gempak. Cepat tu. Dia defuse. Ingat cepat tadi. Apa ni? Sempat. Apa dia? Combat. Nice. Nice try tu. BSM, come on. Yeah, tu. BSM boleh ni tu. Boleh comeback tu. Come on, colorful. Take this back home ke apa ni? Blank sekejap. I'm coming home. Let's go Ellie. Yeah, bro. Ellie perform bro. Tengok KD je. Musha KD je. Ellie. 17-17. Lawa siap nombor ni. Tiro cantik tu. Yeah lah kan. Apa ni? Oh, Isaac. Oh, Isaac tewas tengah dragoner. Off your feet. Alah, alah, alah. Oh, dah sempit tak kena. Let me cook the bang. Tak. Oh, tak. Oh, dah bantuan. Ozen. Enemy buru-buru kitten. Iris. Oh, Iris place tu. Dia tunggu wall saya rasa. Dia tahu kitten flanking daripada tadi. Dia jaga. Iris kenapa ni? Last player standing. Ah, last player standing. Adakah colorful? Belakang. Allah Akbar. Oh. GG. GWP. Ya dah. Come on guys. KKWP. Apa benda ni? Come on, bring it home. Win this. Baru nak jumpa abang kat final. Tak apa. Kalau nak jumpa si Danzo ni, saya rasa boleh je esok. Ah. Korang kena deal time lah dengan dia. Dia kuat belanja sabab. Ah. Apa ni? Semat ila, okey. CLF corner. Nice one lah BSM. Bully what? Haha, so close. Yeah, tak bully pun. Diorang mantap lah. Good game tu korang. Memang game yang macam menyentuh jiwa tak ada lah. Bukan menyentuh jiwa. Apa kata? Yang memang vibe dia lain macam sikit lah. 5 minit. Ya, kita akan berehat selama 5 minit eh. Apa dia ni? Kena rehat je. Rehat semua. Ha. Tak rehat lah. Balai nak rehat. Nak lain komen. Komen section tengah rancak. Tengah seronok tengok membaca ni. Hey, korang nak tahu kenapa aku dapat tenaga banyak sangat kan? Macam biasa lah. Macam biasa. Monster lho. Delicious. DSM, let's go. Aduh, hemat tu saya. Tapi apa? Game pertama dimenangi oleh Colorful betul? Iya betul. Ha, colorful lah kan? Betul. Itulah. Colorful lead 1-0 untuk first game. Nice one dia tak bully ni tadi. Let's go Elvin, go CLF, GGW page. Yop everyone, my boss better. Shut up. Blur kejap. Colorful corner win. Ye tu, colorful corner. Sugar final, colorful. Ni best of 3 belum habis lagi game. Belum habis lagi game. Best of 3 bukan best of 1. Let lu, santai lu guys. Tas, mana tahu team BSM lepas ni dia menang kan next match. Lepas tu menang lagi satu match, itu tak tahu kan. Janji you know, awak bersabar sikit, saya tahu awak tak sabar nak jumpa set eh. Ellie, good game. Best match for real. Yes. Cakap sekali je bang. Best match for real. Best match for real je. Zanji nak jumpa CLF ke tu? Zanji apa Zanji? Nice lah. Nice. CLF CLF. Oblivious kirim salam. Oblivious Zanji. Zanji. Oh Zanji. Waalaikumsalam. Tak, dia kirim salam kat. Dia kirim salam kat Zanji. Kira salam kat aku tu. Tak siapa pun nak kira salam kat kita kan. Oh, next match Lotus gak eh. Mantap. Wow, match Lotus. Tolonglah hati yang pakai Yoru ni. Tolonglah dia pakai chamber. Dia tengok chamber man. Mana chamber man? Nak tengok sikit colorful ke BSM, nak tengok sikit mana-mana play chamber man.
Yorumen mesti susah nak jumpa kan, betul lah. Yorumen, orang kata Yoru ni apa agent yang paling, apa orang kata, paling tak, tak apa? Tak function. Hah? Tak function? Agent underrated. Nah, agent underrated. Dia macam tak, tak best lah. Orang kata flash dia tak best, decoy dia tak function lah apa semua. Tapi korang, kalau korang tengok, tak nak cakap siapa main lah, tapi contohlah YouTuber-YouTuber yang pandai main Yoru kan. Sebenarnya Yoru ni banyak potential. Korang macam dia ada banyak spot yang blind dia, kalau korang tahu. Korang blind atas, diorang macam enemy tu kena flash tau. Tiba-tiba lah. Korang blind atas, diorang buta. Kalau korang blind kat bawah, dia yang buta. Lebih kurang macam tu lah. Chamber pun sekarang macam susah kan nak jumpa kan. Betul, saya pun bukan chamber min. Okay. Saya dah kata guys, Danzo ni dia tak nak pick chamber, dia tak ngaku dia ni chamber man. Saya harap dia ngakulah yang awek tu awek dia. Itu semestik. Personal tak main sini. Personal tak main sini. Tolong. Personal tak main. Nak main gak? Contoh macam hiat tu dalam tu kan. Tiba kan. Saja je mention cameraman, kita bagi kredit. Cameraman membuat kerja yang bagus eh. Mantap dua cameraman. Kita terkena lah bagi kredit sikit. Memang mantap lah. Technician memang. Wow. Cameraman korang hari ni lah. Tak dapat apa-apa eh, tak dapat apa eh. Puji-puji tak dapat apa eh. Tak bayar apa-apa. Guys, tolong guys. Okay, tak apa. Saya nak puji juga. Okay, cameraman ni kan, saya nak kata dia macam saya nak kata mostly benda-benda gempak-gempak yang ada dekat JYS punya page apa semua kan. Kalau korang tak tengok lagi, cuba lah korang tengok kat YouTube kita orang ke, ada montaj dekat kita orang punya TikTok, ada montaj juga, ada macam clip-clip lain, ada video lawak. Semua tu mostly diedit oleh our cameraman, iaitu JYS Yatu. Saya nak tengok Ryuga Mayoru S tournament ni. Oi, Aiman Hakim. Cak, Aiman Hakim ni siapa? Aku macam ingat-ingat lupa. Serius lah. Tak, sebab Aiman Hakim ni, aku ada dalam 3 orang nama member Aiman Hakim. 3? Aku ada 3. Satu, Kurtu. Lagi seorang budak sama you dengan aku. Lagi seorang budak setaman dengan aku. So, aku tak tahu Aiman Hakim ada. Tapi, kalau nak tengok aku main, tunggu tournament yang lain lah. Petak kepala kau. Apa ni? Abang Dennis jauh. Abang Dennis je. Okey lah. saya tutup kamera lah. Jeng otak kan. Makin rancak saya berat. Sonok tu tengok korang komen-komen semua ni. Aku balas. Korang maki, aku maki balik. Korang gelak, aku gelak balik. Sonok tu borak-borak macam ni. Kita borak-borak lagi kat bahagian comment section. Tengok kan, nak tahu kan pendapat aku, mana tu korang ada pendapat kan untuk game dekat Mortals ke apa kan. Kau ada line up macam mana, bounce berapa kali pakai Sova ke apa. Share lah sikit idea. Korang ni, buat pendam sendiri, buat perkasam sendiri je. Korang rasa team BSM ni boleh ke comeback? Dia bantai balik team CLF. Tak adalah bantai, I mean macam menang lah match akan datang ni. Bantai tu macam alamak, tak respect pula kan. Macam tu lah. Sejujurnya boleh. Sejujurnya boleh. Dia ada potensi untuk map tadi, map heaven tadi. Dia ada potensi lah kan, untuk menang. Cuma ada, dia ada potensi, cuma kadang ada yang terlari sikit je kadang-kadang. Ada terlari sikit. Kau ikutkan okey je sebenarnya. Ada sikit-sikit terlari. S got reward. Adora ada player tanya S got reward. It's actually macam I don't know, we don't know. But MVP dapat reward kan? MVP of the tournament. MVP of the game. Only the MVP of the game. MVP of the tournament, okay? Tournament. Nah, silap. Dah 3 kali ulang, 3 kali juga saya silap. Untuk kalau ada yang baru tahu lah kan, kita bagi tahu lah awal-awal yang kita orang akan buat. Kita orang akan pilih seorang yang untuk MVP of the tournament. Seorang je antara ramai-ramai orang satu tournament eh. Kada berapa? 18 team kan? 16 team kan?
16 kau darab A5. Ha. Darab A5 tu ada seorang je terpilih dalam satu tournament tu. Ha. 16 darab 5, saya darab 5. Ha, so, ya, 5 orang yang main. Okay, oh. 16 team. Satu team 5 orang player. Mana ada ada sub seorang? Ha, ha, member ajeng. Plus one. Plus one. Tenis je lah kalau kau Umar ni banyak dosa dengan aku. Ayuh. Ah. Dosa apa tu? Tak apa, kita boleh PM eh, kita boleh. Boleh apa eh. No. Apa tu dosa aku? Sorry tu. Aduh. Sekejap, saya banyak salah. Okay. Apa? Oh, member selak rambut. Ish, semua. Ish. Dia tak dengar, dia tak dengar. Buruk tu. Eh, dah pakai. Ah. Oh, ah. Oi Umar, rambut baru kedua Umar. Sabar, sabar Haikal. Eh, sekejap. Haikal Asfar, ini Haikal Chop Dart ke? Mana kita tengok sikit. Aduh, tak boleh nak tengok ini Haikal apa. Okay, saya rasa Haikal Chop Dart lah. Chop Dart. Haikal Chop Dart. Okay. Dapat ref. Okay, dia saya tahu siapa. Kalau nak dapat saya, awak kena kena lepaskan si dia dulu. Hah? Ah. Ha? Tak faham ke? Jap, kau sebab kau kata ada tiga tau. Ada tiga. Haa, tapi bila dah macam, dah jadi macam ni, kau rasa siapa lagi? Oh! Haa, kena lepaskan si dia tu dulu. Haa, yang tu kan? Haa, baru dapat aku. Jap, jap, aku tak jawab lagi Haikal Asfar, rambut baru kedua tak. Aku tak betul rambut tu, kau tengok. Oh. Macam mana nak tunjuk? Tak, ha, kan dah tebal ni. Macam mana rambut ni? Just tertolak je. Oh, rambut aku pun tak ada lah macam nice sangat. Aku rambut aku belakang ni semua. Malah nak kembangkan. Baik doh Danzo, matematik ajar admit please. No, admit. Aku pun admit time dekat poli je. Itu pun bukan like proper admit ke. Sebab dia macam mat 1, mat 2, mat 3 tu admit je. Eh, eh, ah dia lebih kurang, lebih kurang. Lebih kurang lah. Aku dah jatuh ke. Admit tak belajar tu, tak ambil tu. Aku cuma matematik. Tapi ah, melah aku cerita lah sikit. Sebenarnya aku kena laku kan. Tak SPM kan. Aku dapat satu je A. Satu je. Apa yang A tu? Tak apa. Sebab semua orang ada satu A tu. Eh, oh, matematik. Aku dapat A. Okay tu sama tu kita, tapi aku bukan satu A lah. Aku kau rasa aku berapa? Kau ikut kan kau dah sambung study semua. Paling kurang 3 lah. Tak lagi. Betul lah. Aku 4. Ha, betul lah 3 tak lagi, betul lah. Pasal ni dia bukan ni. Madu aja. Eh, tak nak, no. Saya tak suka madu. Kalau boleh yang awak lepaskan tu bagi ke saya lah. Tak adalah. Apa oh. Dia? Tadi apa 4A. Okey, 4A tu kan. 4A tu ah 2A aku tu admit dengan admit. Nah, wey bangga kan admit A. Okey. Lepas tu jap ada orang tanya ni, caster okey ke? Ons. Okey dah settle. Okey, mana kau dapat? Dekat WhatsApp, kat WhatsApp. Okey, lepas tu apa nama dia tu? Siapa? Lepas tu satu macam apa Quran Sunnah dengan BM. Ha. Oh. Game dah start. Ah, game dah start. Game dah start. Game dah start. Go. Nasib baik saya tak sambung ke personal yang lebih dalam eh. Daripada saat, macam mana saya jumpa si Danish, eh si Danzo ni kan. Itu personal yang saya pun, saya rasa saya tak patut cerita macam mana saya jumpa Danzo ni. Oh, Danzo pun pelik kan sebab dia waktu tu tak ingat saya. Tak. Ha. Mungkin Oh. Kita kena dari Discord dari pandai. Ah, tu dah nampak tu. Dia tak ingat saya guys. Eh, okay, kita kena dari Discord lepas tu baru kita jumpa. Mana tu? Sebelum kita ada jumpa tu. Mana ada? Bila? Kita ada bila? Bila? Aku tak nak masuk personal. Tak elok tu, tak apa lah. Eh, tak ada. Kau nak open, kasi habis. Dah open, kasi habis. Jangan tengah tu. Open, nampaknya ajak macam biasa. Dia main race. Aris juga Jet. Ozil pun main Jet. Oh, diorang macam lebih kurang dia. Macam tadi cuma Dragonel dia pakai Aris.
Jinwoo pakai Omen. Oh, tak ada siapa. Tak silap saya semalam mostly team main double smoke kan. Tapi tak ada pula nampak. Kita apa try lain apa lain lah pula. Kita sama. Try team twin. Aduh, tak ada Yoru macam tu, cok. Tak, Danzo palau saya lagi sekali. Tapi tak apa. Kalau tak admit minus mat pun jadilah. Ah, apa dia? Minus map pun jadilah. Eh, kau ni subjek baru ni. Kau you mana ni? Kau you ni mana ni? Jeng otak. Wow, wow, wow. Kita jumpa Doruga. Dah lebih ni nak orang puja. Nak awak nak saya. Tapi sis tak nak awak kalau awak dah lepas kasi dia. Wow, wow, wow. Kita dah tak boleh pula. Okeylah, okeylah. Saya tak nak siapa lah. Saya setia dengan Danzo. Tapi Danzo dah curang dengan pendekar. Astagfirullahaladzim. Apa lawak gay ni? Ya Allah. Tak agak lah. Yang ada kat dalam live ni. Jomlah kita selawat. Sebanyak 3 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Lepas tu itu istighfar 3 kali. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Okay. Lepas tu kita subhanallah 3 kali. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Settle. Kita baca 3 kali. Allahumma ajina minan nar, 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 Allahumma ajina minan nar. Banyak pahala malam ni dapat. Walaupun nak lari dari topik lah, tapi tak apalah. Sebab gila, ambil. Tapi tu lah geng, aku pun nak penat cakap subhanallah apa semua. Danzo tak ikut satu pun. Eh, dalam hati ikut lah, dengar. Oh ya kan, okey dalam hati kita mana tahu kan. Betul-betul, kita nuzan lah dalam hati. Oh nampak, dia baru nak baca, sebab tu dia diam. Dia sambil dengar, sambil terikut sekali. Oh, faham. Dia umpama macam malam Jumaat kan, baca Yasin dekat masjid kan, ramai-ramai. Baca Yasin lah. Saya bukan baca Yasin kan. Kan kadang ada setengah orang dia tak walaupun tak hafal tapi dia tahu flow dia macam mana. Dia tak payah ambil buku Yasin. Dia just follow sekali je. Ha, itulah. Terus jadi ceramah agama eh. Go BSM go. Oh BSM ada fan. Let's go. Mana fan colourful? Bersuara lagi. Mana dua-dua punya fan? Mana? Ini lagi. Masuk. Share Roger member korang. Masuk last sekali. Jom. Tak, aku tak nampak doh. Berapa orang tengah tengok live ni? Ada 17. Tadi 20 lebih. 20 lebih? 20 lebih. Ada pening kepala. Oh, nampaknya ada masalah teknikal eh di sini. P10. Ha? Kenapa P10? Tak tahu. Pause 10 minit. Mungkin. Wah, apa 10 minit? Lama mat. Itu dah tu. 10 minit ni aku sempat lah pergi solat isyak sana ni. Lagi tu. Nah, kenapa sangat belum solat isyak kan? Eh, kau. Kau dah silap dulu. Kau dah solat belum? Kau dah solat belum? Tadi. Kau cakap apa tadi aku nak dengar. Baik tu juga Islamic baik. Wah. Bismillah second map mantap tu. Kita mulakan game kita yang kedua ni dengan bismillah. Dari topik. Yut. CLF on fire. Let's go. BSM win lah. Ada pun fan-fan BSM dengan fan-fan colourful. Wow. Aikal Asfar di situ ya guys. Okay lah, kalau korang bosan-bosan tengah post ni ke tak nak dengar kita orang cakap. Korang rajin-rajin lah tengok konten dekat YouTube kita orang tu. Serius. Betul. Montage kat situ. Klip-klip ke apa ke konten dekat TikTok. TikTok lah lagi banyak. Dekat YouTube ni ada macam montage tournament yang sebelum ni kalau korang nak tengok. Mungkin ada yang korang terlepas kan. Ha. Korang boleh tengok. No. Eh. Apa diorang main kabel-kabel ni? Ish, macam ni diorang boleh rapat macam tu? Tu. Macam mana diorang boleh rapat? Ish. Beli pada tepi eh? Ih, panas tu. Bergesek. Oh. Eh, baru tahu ni. Boleh buat.
Betul. Persoalan dia sekarang, macam mana, tali tu tersangkut kat mana? Macam oh. Seperti kita nampak, Jet pakai dia punya Q terbang. Q terbang? Oi. Kalau nampak Bleach ni, dia pakai ulti dia pula tu yang terbang tu. Tapi saya tanya, tali tu sangkut dekat mana? Nah, itu kena tanya diorang lah. Tanya Riot. Riot tahu. Riot yang buat game ni tanya diorang. Post time tu post 10 second bang. Oh, thank you Robert for the information. Thank you Robert bagi information. Thank you for the info bro. It's for colorful. Boleh. Kita tengok colorful apa dia start game ni. Alamat. I check dihalang oleh siapa kita diorang tu. Let me cook. Oh, diorang terpas pandang Ellie di tu. Ellie dia menarikkan diri. Kitten. Kita terjaga black. Okay. Last player standing. Oh, Kitten. Dapatkan Rugen. Dragon. Tengok Ellie. Dragon. Oh, boleh clutch. Ah, kantoi lah. Kantoi lah kat situ. Tak memang ada kata pun orang yang bunuh tadi kan? Yeah. S for CLM buat klip S tadi dalam social media. Kadang-kadang ada. InsyaAllah kalau ada rezeki akan diedit. Oh, triple kill untuk round yang pertama. Itu kita dapatkan triple kill baby. What's so special about that little joystick? I've got visual senses too. They're called eyes. Yeah. Okay lah, untuk kau kan, Danzo. Kau rasa milih apa paling lawa? Milih apa paling lawa eh? Hmm. Untuk sepanjang tournament ke atau macam mana? Memang personal favourite ke? Kalau boleh personal favourite lah. Favourite lah. Favourite lah. Personal favourite lah. Aku suka jenis-jenis kerambit. Macam river. River punya kerambit tu. Ya, betul. Pusing. Semat, wow. Oh, tak ada siapa jaga si. Siapa jaga si? Clue, dia semua rush kat dia. Ellie cuba buka pintu tapi tewas dengan low stage. Nampaknya team colorful cuba untuk rush daripada bahagian belakang. Diorang tak perasan. Oh, counter dah. Ozen membunuh low stage. Kita dapatkan Ozen. Oh. Kita beli Phantom eh. Salah dengan bom. Mati dengan bom. Mantap tu. Dia spray kokoh best dari singa. Tak habis peluru tengok. Tu. Tapi dia semua. Ah, kantoi. Molly lagi tu untuk melambatkan pergerakan orang ni. Ajak dia ready, jadi shotgun buat gitu. Dia siapa masuk hilang buat. Tak ada masuk. Nampak. Nampak kaki tu. Ala sayang. Sempat. Sempat. Mantap bodoh jin mu. Woi, aku asyik nak mencarut je. Tak sempat. Sorry tu to scam. My bad tu. Aku tak my bad tak ada. Wih, hampir je tu. Kalau TP awal lagi sikit boleh sempat tu. Tak boleh TP depan lagi kan. Tadi apa? Ha? Milih apa yang lawa? Kau minat river kan? Kalau aku memilikimu, tak adalah. Milih, aku suka lah macam something. Tak adalah, something yang macam, you know, macam bila dia hayun tu jadi efek kat tau, macam contoh glitch pop dega kot. Sama macam dia selesai tak Ion punya efek lawa. Lawa tu. Mula-mula nampak macam pelik sikit dia punya satchel. Tapi itu dah pasal? Tak tahu, dia, Itulah tu ada bug barangkali. Dia lag kot. Oh, kita nampak siapa tu nama dia? Jinwoo dan juga Ellie. Flank Ellie macam dapat carry. Blackish. Diorang ni tahu aja. Diorang memang tak ada tau aja memang game send. But macam diorang punya timing tu macam tepat. Okay, tapi diorang Dia tak tahu. Dia tahu. Jinwoo tahu. Wah, dia check. Jinwoo check. One enemy remaining. Oh, tu. Ikut dia pakai Jinwoo. Betul-betul. Ellie. Tak ada orang. Alamak. Orang dah lari pergi si lah Ellie. Oh, ni Phantom apa siap? Minima. Ya Allah dia cek. Ya Allah. Phantom dia sangat. Yalah Phantom kan. Dan nama pun Minima. So dia minimalis. Dia minimumkan design Phantom. Dah tengok one tap. Dapat ke one tap?
Dapat ke depan tap. Oi, dia tak nampak. Dia tak nampak. Sangat slow ya. Ah. Ah buta. Oh. Oh, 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 oh. Dekat 30 meter kalau dia S. Oh, tak kena. Tak kena. Alamak, alamak. S. Alah, tak sempat. Aduh. Kena try tu. Bang, sebut tekan tap. Oh, setiap kali habis habis round tekan tap eh. Faham, faham. Sorry doh. Thank you for the suggestion. Thank you. Nak tengok ke ikut dia orang. Oh, asal kita macam serentak ya, ada chemistry lah. Siot. Jangan siot macam tu ni. Saya minat Abang Pink. Abang Pink. Abang Pink. Abang Pink. Abang Pink. Itu dia tu. Pink. Ceng tap. Black Pink in your area. Ten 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 ten. Eh, eh. Dia tak apa. Itulah, saya suka dua one way smoke macam tu. Ramai apa? Ramai yang stack dekat. Oh, ramai stack dekat C. Tapi tak siapa yang nak pick. Dia, dia whole angle. Takut ada time orang ambil rune. Ambil rune pula. Ambil op. Ambil rune? What sorry, hidup. Wow! Itu. Oh. Lost stage tewas. Lagi. Fuck! Oh, tapi tu lah. Tiga orang, man. Oh. Untuk sikit. Oh, Jaim dapatkan double kill. Dan macam bonus ke diri cok. Tapi diorang tak ada healer. Sayang sekali. Diorang punya sky dah mati. Healer diorang dah mati lah. Arwah dulu baik orangnya. Kerja bagi nyawa je. Itulah tu. Tapi nyawa sendiri dia tak boleh nak bagi. Itulah pasal. Apa? Let me cook. Besar sup pedang dia. Tapi lawa. Yeah. Tak. Wah, pedang tu kurang minat sebab dia terlalu besar sangat. Dan nampak macam tak kurang minat sangat. Oh! Kitchen, saya minum masuk Ozem sama operator dia. Dia pakai Upi, sayang je. Betul tu. 30 seconds left. Terus smoke. Zed, dash in. Aduh. Nasib baik dapat, nasib baik dapat. Smoke lah. Smoke sekali dia tu defuse. Okay. One enemy remaining. Smoke. Oh, Iris. Defuse. Spray. Oh. Oh, guys, tuan dari Jinwoo. Nice. Benda ni. Let's Ellie saya. Nice 4K Ellie, all good. Nice try Ellie next time. Let's go kita. Ni Jinwoo, mana peminat-peminat Jinwoo ni? Jinwoo ni tak silap saya ada banyak kak. Macam save the team from the flankers. Betul? Betul? Sekejap. Pala saya penuh. Jiwa dia ada ulti. Dia tak nak flank pakai ulti ke? Ataupun dia just takut-takut nak flank ke macam mana? Itu entah. Sekejap, saya masih tertanya lagi. Macam mana Lord Spider-Man tu eh? No, dari Naruto kejap member. Macam ni eh? Macam ni ha? Tapi tak jadi sangat sebab tangan saya kecil. Eh, ke salah jari? Tapi tak apa. Yalah. Game dah start. Continue. Oh, Sky Ellie dia beli cuma beli blind. Eh tak, dia beli. Wow! Tak dapat. Dia cuma beli nyawa. Dalam hati awak. Sayang. Flash out. No, member dah blind. Adakah bridge buka ulti? Dia melarikan diri. Oh. Dia spray. KJ buka ulti. Dia masuk ikut tree. Oh, lost stage. Dia pakai macam tu je. Dia tak nak buka ulti tu. Dia ada ulti tu. Riz. Dragoon buka ulti. Yo, top tepat eh, bebe. Tak ada. Dia tak nak buka. Empat orang tu. Dah pukul dapat tu. Terus. Oh, dia buka. Oh! Oh, dapat orang lain. Dapat, okey, dapat. Dapat orang buka. Ah, sayang. Dah lah pergi OP lagi sekali. Mati lagi. Aduhai. Let's go Kitten! Simonyet Jinwoo. Dia slow starter. Slow starter? Slow starter maksudnya macam mana? Mungkin diorang macam just awal-awal diorang tak perform sangat. Dia baru nak panaskan minyak baru nak cook. Betul. Betul. Aku cakap semua betul. Aku cakap semua betul dari this.
So, macam esok dia kata esok. Oi, tak nak cakap. Risau. Nak bang esok. Esok, esok. Mana tahu tak ada apalah. Saya tak nak cakap, takut orang tahu esok kiamat lah. Sajalah. Takut kan lah. Itulah tu, betul tanya lagi. Aku tak cakap. Saya lupa ni mulut. Lawalah pedang ni, apa yang aku tak suka? Dia terlalu besar. Lagi satu pedang macam ni, apa? Ruination. Oh, lawa tu. The animation dia terlalu sangat. Tak macam pedang tu, pedang yang orang zaman-zaman dulu buat pergi gaduh, buat pergi perang kan. Macam pedang tu lah. Macam besar sangat. Minat. Itu. Kurang lah, kurang minat lah. Besar lah, sedap. Aku suka yang kerambit lah, kerambit. River, kecil, comel, nice. Ni pusing, sak, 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 ya, sak. Lain orang, lain dia punya taste kan. Betul, betul. Taste saya awak. Alamak. Tolong guys, tutup Danzo ni. Rekod kasih kat awek ni. Tiba. I check. Macam biasa, judge. Oh, ya Allah. Wah, dia mikut. Oh, ya boleh. Iman. Got three. Itu tu. Eh, flank dua orang. Dua orang flank. Dua orang flank. Aku sih tak tahu. Diorang macam just okay, fokus masuk side, masuk side. Diorang dah rush turun. So diorang turun masuk side. Tahu A free. Oh, dah sekarang dah tahu lah. Ada flanker. Dah tahu dah flanker. Dia main masa ke atau macam mana? Oh, dia betul-betul hold dekat bahagian tree je. Diorang tahu kat bahagian tree selalu ada orang duduk. Sebab situ je salah satu jalan. Wow! Okay. Salah satu je salah satu jalan orang nak tengok one way. Bomb grenade out. Satu je moly dia ada. Oh dua, dia Allah cuma tempat satu. Let me cook ace saya rasa. Aku rasa let me cook ace. Oh, Iris. Iris. Kau apa ini? Remember your weapon is only a tool. Iris. Not just shoot. You have to think. Aku nak ace. Tapi sebabkan ni tournament kan, ace tu tak penting. Yang penting secure win. Nak ace. Nak ace juga. Maju. Tak boleh, tak boleh. Nak. Gugu gagal. Kalau aku jadi lead boleh gugu gagal. Kau nak tu ke apa? Edifier pun dia tak. Ha. Alah selalu orang bagi baby nyonyok tu. No, puting. Ha, puting. Tapi apa orang panggil? Certifier. Tapi tak kisahlah. Iris dia dapat ke jin. Oh, hantui kitten dekat situ. Initiated daripada Let Me Cook. Eh, tapi dah berundur. Oh, dah pancir, dah pancir. Ya. Dia cuba untuk buat macam, apa? Kasih nampak macam betul lah. Eh, diorang rush, Alah, jom semua kat E. Betul. Tiba-tiba spike planted. Eh, bukan si bongok. Sebelah dia pergi. Kena bongok setepek kau. Oh, diorang tak check tree punya confident tu. Okay, ada yang check. Dia dengar ada bunyi. Dia dengar ada bunyi. Dah macam tu BSM dekat Lotus. Apa kata Lotus? Lotus. Oh, ada buat empat. Buat empat kat situ. Aduh, dia tembak semut, cok. Kalau dah apa? Oh, aku nampak apa dia cuba buat. Faham, faham? Tak nampak. Tak nampak, nanti aku cakap. Okay. Dekat tree. Oh, finally CLF jaya mendapatkan round yang kedua. Eh, bukan round yang kedua. Mendapat kemenangan mereka yang kedua. Yeah, tu. Okay, tadi apa yang kata? Yeah, tu. Almost in tadi. Haha, so close lah. Nice one je tu. Sikit lagi tu. It's cooking and slaying. Oh, no. The cooking apa tu? It's baking a bacon. Oh, bukan. Bacon. Mak. Kalau ace tu, Umar dah joget lah. Jangan. Aku joget robot boleh. Itu aku tak boleh. Pargoy ke apa. Itu Danish the Pro. Eh? Pula. Aku rasa kalau Ace, kita panggil pendekar seorang ke. Suruh dia duduk kat belakang Dennis Pagoy. No, kalau Ace suruh pendekar Pagoy eh. Oh alah, aku tak explain tadi apa yang si Ajak cuba buat tadi. Dia ingat Ajak nak dash actually. Oh iya ke? Haa. So last time dia tak dash pun. That's why dia tembak tu. Pam. But yeah, nice try though. Eh, dragon eh. Oh, ingatkan dia lag. Terkejut aku. Ada lambot dia tu. Eh, terik. Silap bukan lambot. Terik.
Saya sangat confused terik dengan alarm bot. Sorry tu. Tak apa tu. Nasib baik alarm bot dengan boom bot kau tak confused. Oh, dia pun dapatkan low siege. Tuh. Blind. Ada deh sakit. Aku tak tipu. Aku tengah macam ngantuk-ngantuk sikit ni. Lah pula. Yelah tak ada motor energy. No. Kita tunggu je. Apa ni pun dah kehabisan dah. Dah habis dah. Tak cukup. Bukan ada lagi satu. Oh, TP. Dia TP. Oh, dia TP sini. Oh, dia lain juga. Aduh, aduh, tak pernah nice try. Uyuk boleh. Jinwoo juga mendapat Iris. Oh, oh. Dapat tu. Rata. Cuba nampak colorful cuba untuk bermain agresif kat sini. Itulah pasal. Tengok dapat 5. Tadi satu, satu berapa tadi? 1-5. 5 eh? Satu bukan 1-5. Satu betul 1-5 betul. 1-5 bas. Dia kejar balik 4-5 dah sekarang. Ui, kau. Cakap kan. Dia game ni sengit sebenarnya ni. Itulah tu game tu. Ya. Saya rasa itu bunyi kitten tu. Azan terus kan. Good round. All good boys. Ya. Yeah. Oh, dorang tak rush eh sebab dorang macam dah tak ada util yang boleh buat dorang rush, I guess. Betul. Oh, lagi satu. Bukan sebab saving. Lagi satu bridge dorang pun ada arti. Macam dorang takut lah kan. Oh, betul kan. Blind, attack, elite. 5-5 kat sana. 5-5 berkampung, boy. Betul. Oh. Mahalang dorang. Tu, benda baling tu. Actually boleh kata ah tak ada damage langsung. So boleh dia ada balik. Oh hampir kan. Allah Azhila habis. Lagi seorang lagi. Kantoi lah. Oh last try. Oh yeah volley. Saya mendapatkan slow siege. Dia orang saving yang tadi. Ah ya, yeah, dia orang saving. Patutlah dia orang tak agresif sangat. Yalah, I mean macam kalau dia orang agresif, time dia orang saving, asal aku open dia orang saving. Tapi tiba-tiba dia orang ulti, kan dia orang kena stun kan. Ibarat macam dia orang lawan benda sama, macam Sheriff dengan Vandal lu. Kau Vandal tu kan macam jadi tap kan, tap. Ya. So dia orang ada kemungkinan boleh kalah jugalah. So baguslah, colorful, the aware. Itu saya punya pendapat lah eh. Kalau ada salah, boleh tegur. Kita boleh nampak Ozen. Betul tu. Ozen dapat OP. Oh, tengok. Lagi. OP. Astaghfirullahalazim. Allah, dash dia sangkut. Allah, Akbar. Sayang. Let me cook, baby. No. Rasa dia letak ulti itu apa tak letak ulti dekat bahagian tanah spike. Buka ulti dekat dia tanah spike. Tepat yang position dia tanah spike. Okey. Diorang nak cover lagi banyak area lah. Lagi penting. Oh. Lagi macam banyak area dia cover macam diorang boleh control lah lagi senang. Sakit banget kena kepala. Sekejap, diorang plan dekat mana? Tak nampak lah. Dia plan dekat bahagian open sikit lah. Oh, dia save lah. Save je lah. Jiwa, save je lah. Save je. Jangan bertarung. Tak cukup masih lagi pun. ATK menang. 6-5. Last round before the switch.
buy everything you need. Betul. Eh, nak tengoklah attacking pakai op. Tolonglah, siapa nama dia ni? Siapa? Iris, beli op please. Iris, dengar tak, beli op. Nak tengok gameplay agresif dengan op. Oh, asal duduk diam. Oh. Agak ada dengar. Okey. Sorry. Sorry. Iris, full tag. Stack dekat C. Oh, Iris tak dengar. Sebaik. Iris attacking gila. Oh yeah. Oh yeah, betul lah. Settle in. Tak ada siapa check kat situ. Oh, okay, dia check. Boom, hilang. Allah Akbar. Kita macam nak kat Ellie. Eh, diorang. Diorang pusing. Maai. Jangan pakai semua util. Diorang lari pergi A. Diorang berkampung pun. Acu siap diorang buat kerja. Diorang clear kat C. Diorang lari pergi dekat A. Plan dekat A. Maai. Tak terfikir je. Omen buka alti. Spike planted. Tak apa bang, let me cook tu big brain 100 IQ. Uish. Ooh. 100 IQ eh. Saya tak, saya rasa IQ saya tengah 80 70 kot. Mengantuk. Okey. Saya tak tahu ah. Pegang tak pegang, tak negatif pun sebenarnya. Maai. Okey, Zin boleh dapat kalau save. Retake daripada Team Colorful. Dia tak nampak. Okay, nampak. Ralingkan. Ya, nice one, Jinwoo. Oh yeah, volley terus defuse eh. 6 sama, gila lah. Tadi pun 6 sama kan. Intense. Game ni memang intense. Hero. Tadi, sekejap. Saya memang ada masalah lah, masalah memori lah. Short term memory loss. Tadi BSM ke colorful lah menang. Tadi colorful. Colorful lah. Oh, saya memang ada masalah short term. Tahu bang, let me cook tu. Oh, tadi. Biar big brain baby. 100 thank you. Nampak tu saya perlukan master energy geng, tapi tak ada. Right there. Lupa nak beli. Apa attacking colorful. Colorful tengah attacking ni. Tukar. Oh, aku rasa tadi sebab dia orang lari kan daripada base. Oh, just defender. That's why. Oh, siapa tu? Jinwoo eh. Eh bukan. Siapa tak nama dia Zed orang. Oh Zed. Dia boleh beli mengetrade. Kena right click setepik baik. Senuk tu bila right click sekali. Spike planted. Tu jarang-jarang tu aku dapat. Eh, sama lah. Tuan-tuan termati. Sedap tu. Oh, kali ni diorang plan dekat bucu sebab diorang tak nak main dekat dalam side. Diorang main dekat area luar side. Bumbuk jalan. Detect seorang. Tuan-tuan dekat waterfall ramai. Waterfall ramai. Oh man, last waterfall dia tahu. Dia TP lari. Okay. Dia kejar. Ellie boleh pakai kitten. Kita dah cuba lari pun tak dapat lagi. Tak cukup tanah mat dia lari. Tak cukup tanah. Habis dia lari dekat tanah mana tu? Tanah gersang. Tak tahu. Apa ni? Good half. Ya tu. Ya tu. 6-6. Sengit baik. BSM, yeah. Let's go. BSM. Tapi itulah, saya sedang memikirkan PSM saya yang tak siap lagi ni. Tiba. No, huh? BM awak yang tak siap. Awak ada BM ni. PSM. You all can do it. Yeah, let's go. Team Minty. Tengok betul. Ada orang. Timing ni mantap siap. Okay, dapat dua orang. Cari. Belakang. Nasib baik. Ada yang cover. Itulah kita boleh nampak Team Colorful ni attacking. Diorang punya siapa? Diorang punya apa nama ni? Diorang punya bridge, diorang punya sky, diorang punya omen. Memang bagi fully utilize diorang dekat fully utilize betul kayak aku, tapi tak apa. Diorang memang guna util diorang tu untuk diorang punya duelist tau. Memang mantap gila.
Macam tu, macam tadi Jack diorang dah lari sampai kat belakang A tu. Tiba-tiba dia blaris yang ada kat A tu kan. Macam, oh ah, really? That's really? Bagus lah diorang buat kerja. Diorang follow up baik ah. Follow up dia memang memang nice lah. So, tapi kali ni diorang tak rush mana-mana. Sebab tengok kat bahagian A diorang cuba push. Jack yang tengah jaga. Ui, Jack. Oh, dia buat one way smoke. Patut lah. Oh, diorang main slow eh kali ni. Tadi rush laju baik. Balik atas. Masuk. Kena. Ay. Alah, tak masuk. Tangkut kat tangga. Tangkut kat tangga. Let me go. Dia tengah jaga side seorang. Boleh didukkan. Dia memang suka pakai charge lah. Serius ni. Dia betul ni pakai charge. Iya, dia memang suka. Memang gameplay race sedap kan pakai charge. Katoy. Oh. Tak wakil. Oh, Isaac. Aku kan ada feedback dah tadi. Losage. Losage. Eli. Eli, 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 Eli. Belakang nanti Eli. Allah Akbar. Baik. Dia tembak terus smoke pun. Dia tak nampak hasilnya tu. Itulah tu. Wow, dia spray je. Hope for the best. Dia tahu ada dekat minimap. Dekat situ ada siapa? Siapa yang mati tadi tu? Siapa yang lari? Siapa punya Sky eh? Sky dorang tadi. Ellie, Ellie. Ah, Ellie, yes. Ellie. Dia really sing as a team. Ah, betul, betul, betul. Diorang sing as a team. Dia pandai dia orang main. Dia, aku impress diorang punya follow up lah. Follow up diorang memang nice lah. Cool. Betul sangat. Ryuga, Ryuga dah barai tu. Agak lah. Tak ada siapa. Tak ada orang tu. Dia punya jet sorok kat dalam. Dia tak nak push. Alah, benda tu macam strat biasa kan orang buat. Oh, Ozen. Ajit tewas sama charge dia. Kita. Oh, okay, okay, okay. Okay, triple. Astaghfirullahalazim. Bom tak bom dia jalan. Apa dia Ozen on hit. Oh, oh, let me go. Nice one. Tiga Jinwu. Oh, lemak. Oh. Jinwu dapat trade. Let me go tombang juga akhirnya. Yeah, let's go. Saya cakap, diorang punya follow up, diorang ada. Kan? Haa, kan? Untuk team... Colorful, colorful. Colorful, haa. Nice tu! Yeah tu. Good round, good round. Round yang cantik tu tadi. Dia round bulat bila dah square petak lah kepala. Round... apa? Round? Ha? Aku tak cakap. Aku ponceng terus. Dia suka eh? Bila dengan aku, IQ kau kena tinggi sikit. IQ aku tinggi, cok. Oh, mantap, bro. Tapi not high enough for people like you, tipe. Itulah, aku dah kata. Sebab itulah kau kena selalu high. Aku selalu high. Aku tengah high lah ni, wey. Okay, siapa tu Iris? Iris main charge ke tu? Iris dah, Iris main charge. Ah, dia main charge. Oh, dia. Relax, relax, relax. Kita tengok sikit siapa make up tu. Kita kena ban. Oh, dah dengar. Dia tahu dah, dia charge tu. Dia boleh rotate pergi see you. But, diorang pancing. Sebab korang boleh tengok spike tu kat belakang. Ya, yeah, spike kat belakang. Dah lah pergi A. Pandai diorang punya strike. I feel like macam... How come diorang rancang perfectly tu macam... Okay, tahu. Enemy ni nanti dah rotate. Kita rush terus A ni kan? Tapi diorang tak tertipu. Diorang tak dengar diorang planting spike dekat C. Jadi diorang hold Tapi so, tiga-tiga tu berdekatan dengan side B. Betul. Memang memang berdekatan lah. Omen memang... habis lah. Iris habis. Oh, itu tu. Oh! Ozzy lagi sekali triple kill. Aku rasa dia ace lah round ni. Round ni dia ace. Ace lah. Bagi dia ace lah. Tolong bagi dia ace. Okay, dia nak pick heaven. Dia nak pick heaven. Dia terbang. One enemy remaining. Aduh! Fokey lah. Fokey lah. Tak dapat. Tak dapat fokey. Jinwu! Aduh, Jinwu. Tak apa. Tak apa. Yang penting menang. Yang penting menang. Kau maju lah. Tapi kalau kau buat kat aku macam tu Danzo, aku surrender terus.
No, terus rindu. Katanya time out diberikan, bukan diberikan, telah dibuat oleh siapa nama dia? BSM. Let me BSM. BSM yeah. Lemikok. BSM Lemikok. Sebut tu kuk. Betul-betul kuk. Ah, kuk. Jangan salah dengar eh. Tolong jangan salah dengar. Kuk masak. Eh, masak. Tak aku nanti sekarang. Okeylah. Apa kata kan? Apa kata kalau Ace pendekar pagoi kat belakang? Dah dengar dah. Aku dengar kat belakang. Aku dengar kat belakang. Komen, cepat komen aku nak tengok korang nak tak pendekar pagoi kat belakang. Betul, siapa nak sila angkat tangan. Cepat komen je sini nak tengok siapa cepat. Malam ni kalau ada Ace dapat pagoi tak. Korang kena komen cepat tau sebab lagi berapa round ni. Mana tahu CLF dah habiskan terus game ni. Tolong cepat. Aduh, dah lah delay seminit. Tolong. I'm waiting. Waiting faster. Waiting. Waiting faster. Menunggu. Yeah. Okay, dah start. Round ke 18. Oh. Okay, nampaknya CLF dia nak habiskan cepat lagi ni. Boom. Makil macam biasa daripada Ozen. Double kill ke? Dia dah berapa kali? Kepala potak ni. Oh, Ozen double kill. Hampir triple kill di situ. Jinwoo follow up bersama Ozen. Allah, 10 HP. Actually plan diorang actually nice tu. Diorang push daripada C. Lepas tu diorang P tu bridge ke ulti. Jadi ramai-ramai follow up. Nice tu tadi. Lepas tu masing-masing berpisah. Betul? Iris Sheriff. Apa ni? Jinwoo Ozen duo maut. Ya tu. Duo maut. Duo lah. Kau nampak bridge dekat sini. Oh yeah, volley Iris. Oh, aku rasa macam flick diorang tepat tau. Macam oh me, crap. Aku kalau flick mesti terlebih sikit. Macam aduh hei. Tak kena telinga je. Let's go CLF, almost there, betul. Lagi 2 round untuk CLF memenangi. Tu, tolong dua komen nak pendekar pargoi. Masih nak pendekar pargoi lagi eh. Itu. Saya nak pargoi tak boleh. Takkan ni pendekar pargoi memang paling style lah saya rasa. Cepat komen section nak tengok ni kan. Oh ya boleh. Diorang double initiator ni mantap tu walaupun macam diorang tak ada sentinel lah. Sentinel kan selalu macam nak buat jaga flank ke apa. Tapi diorang macam aware tau. Macam okey lah, ada tak ada lah. Oh KG dia. Okay, let me cook. Hilang. Wah, ditreat oleh Dragoner. Dragoner. Sesat out. Asyik baik ada Jinwoo di situ. Molly. Grenade. Bukan Molly, grenade. Nama dia Molly. Siapa ni? Iris dan bersama Isaac. Bubuk dua-dua lepaskan. No, Ozan mati dengan Ozan mengenas. Ozan 2 kill. Oh, 12-7 guys. Last untuk orang CLF colorful. Diorang nak habiskan cepat ni. Dah pukul berapa ni? 11:39. Diorang mesti cakap, mak aku suruh tidur pukul 12. So tak nak kena habiskan cepat. Kenapa tu? Ada info ke? Ada info. Gangguan macam mana tu? Cerita lah sikit. Gangguan yang Alhamdulillah. Kita tengok Ozen lagi sekali dapat first kill ke tak. Mesti banyak tu first blood dia. Pakai Odin cute. Come on guys, kau cakap come on. Go CLF ya, let's go CLF. Let's go CLF Eli. Macam ajak Eli dah berapa kill. Mana Eli? Oh look, Eli 13 kill bai. Banyak 13 kill. Tapi Jack dia 23 mat. Outstander. Ozen, baik. 13. Oh, hitten. Tak low, tak low. Sekejap. Scatter. Terus TP ke bagian A.
Tekan bagian besar blind. Allahu akbar. Wow, dia tahu dia kat atas tu. Itulah tu. Oh, dia kena pati. Kanan. Jangan lupa kanan anda. Sate. Apa benda tu? Aku tak tahu lagu tu, sorry tu. Ah, kena. Oh, terbang. Siapa tu? Bapak tinggi, cok. Ramai yang terbang. Oh, dapat. Okay. Oh, ya boleh. Kena mati, GG. Attackers win. GG datang, ya. Go. Team Colorful nampaknya mara ke final. Oh, aku nak join lagi sekali. No, nak join. Lagi sekali. Jom. Jom. Tak silap aku dulu. Hey, ya cantik tak leh ah. No. Tak, aku tak tahu dulu eh. Aku ada tengok satu video tau. Yang kau buat dekat status tu kan. Status. Dekat story IG tau. Waktu tu aku tengok movement pendekar ni memang semua nak hapus yang lagu tu. Neng yang tu. Oh, yang tu. Macam movement dia smooth gila tau. Macam, ish, ni Mamat Korea mana ni tau. Macam, what the hell, smooth gila. Macam boleh jadi penari yang berjaya. Okay, well played. Bang, bang Kaster. Ya, kenapa? Nak request, nak tanya ni, ada jual baju ke? Jual baju? Aish, itulah lupa. Ada. Tapi, kau tengah tunjuk ke? Ada. Lah, korang kalau nak tahu, kita orang ni JYS ada jual merch tau, merch baju. Lawa gila nak. Cantik. Seperti tak... biasa. Siapa yang buat? Jiwa Asia tu. Nah, itu yang buat. Kalau korang nak tengok ni jap, nanti akan ditayangkan sebentar lagi. Tengok. Tapi itulah. Dah tayang. Okey, macam korang nampak lah kan. Ya, walaupun aku tak ternampak. Jadi macam itulah design dia. Cantik kan. Actually daripada channel memang apa? Memang semak lah. Memang semak. Ya, bodoh. Lagi-lagi. Oh, bodoh lah kena. Okay. Actually kan, warna merah kan? Betul lah. Warna merah kan? No. Yang ditayangkan ni warna merah kan? Ya, betul. Warna merah. Actually, warna merah. Ya. Kalau korang nak tengok, actually Genesis Gaming ni, dia punya merch kita orang ni, design memang menunjukkan kita orang ni daripada Malaysia tau. Dengan ada desain bunga raya. Yes. So lama kalau korang berminat lah. akan macam ni akan keluar kat website eh. Akan launch kat website. Nanti kalau korang nak beli barang launch, kita akan launch dekat website. Jadi kalau korang nak beli merch baju JYS Genesis kan. Dan kita akan maybe keluarkan variety lagi selain daripada baju. Betul. Korang boleh check dekat website lah. Kalau korang nak beli baju kat website ada, nanti kita akan launch. So ya. Ada apa-apa lagi yang korang minat kan. Korang boleh lah, belilah merch kita orang. No problem. Bawah nama Danzo tau. Yeah. So, sebagai penutup kita orang nak terima kasih kepada Monster dan juga Logitech sebab sponsor kami. Dan juga tak dilupakan Perik Komputer sebab beri kami setup yang mantap-mantap. Tengok-tengok termen ni, casting apa semua, mic, kamera. So kalau korang nak beli barang-barang PC dengan harga yang eksklusif dan juga orang kata apa, marhin eh, mampu milik dan juga mampu milik ya. Korang boleh tengok kat Perik Komputer. Ya. Lagi sekali aku ucapkan congratulation kepada team TLF. Tengok ada lagi fan TLF dalam ni. Mesti korang bangga tengok korang dapat proceed masuk ke final. Congratulation kepada korang semua. Allah, itu nak masuk final juga ke tu? Congratulations. Aku boleh tu. No, juga buat lagi. Saya tak apa. Okay. So nanti kat peringkat final. Okay. So nanti waktu dekat peringkat final nanti akan team Colorful berlawankan team Kuzu. Kuzu, yes, untuk peringkat final. Dan jangan risau, untuk yang kalah pada malam ini, korang akan bertanding lagi esok untuk penentuan kedudukan ketiga dan keempat. Okay, so dah boleh penutup ke ni? Dah boleh.
Saya rasa dah boleh lah ni. Semua dah mengantuk kan. Siapa yang rasa haus ke apa, beli Lime Monster. Tiba, okay. Saya bangga saya anak negaraku. Mantap. Ya, yeah, mantap. Kita kena bangga dengan anak Malaysia. Itu tu, nampak eh. Ha. Eh, mana? Bunga Raya. Aduh, tak nampak, cok. Nak tunjuk. Malaysia, Malaysia, Malaysia. Oh, Malaysia. Oh, mata Malaysia. Oh, ni. Oh, ha, ni Malaysia. Eh, Malaysia aku terbalik, cok.